Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang kepada semua warga pendidik yang disantuni dalam Eksplorasi Ijerai 2.0 Kolokium Kajian Tindakan dan Inovasi Daerah Kuala Mudaian Peringkat Antarabangsa 2023. Pada pagi ini, kita akan mulakan pembentangan Kajian Tindakan dan Inovasi. Untuk pengetahuan semua, pembentangan dalam kolokium ini adalah secara rakaman dari studio kami di Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Mudaian, iaitu Studio Persada Impian, Unit Sumber dan Teknologi Pendidikan, Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Mudaian. Pembentangan ini disiarkan secara langsung serentak dari dua bilik pembentangan iaitu Bilik 1 dan Bilik 2 melalui channel YouTube PPD Kuala Mudayan MOE dan Facebook Live Sektor Pembelajaran PPD Kuala Mudayan. Sekarang ini, tuan-tuan dan puan-puan berada dalam Bilik 1 bagi Sidang 1 hari pertama. Untuk tujuan pendaftaran, tuan-tuan boleh isikan pautan yang akan kami berikan dalam chat box YouTube ini atau mengimbas QR Code paparan skrin yang dipaparkan. Semua peserta akan diberikan sijil penyertaan hanya apabila tuan-tuan menghantar borang penilaian kolokium yang akan dimuat naik pada hari akhir kolokium iaitu Kamis 16 Mac 2023. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati, sebelum kita mulakan acara, pastikan anda semua sudah pun menekan butang like, share dan subscribe channel YouTube PPD KMY MOE. Untuk pengetahuan semua, Moderator yang akan bertugas pada hari ini ialah Puan Farahida Kamalia binti Fazil, SIC Plus, TVET. Tuan-tuan dan puan-puan, tanpa melengahkan masa, saya serahkan sesi pembentangan ini kepada moderator untuk mengendalikannya. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih Puan Pengacara Majlis Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, pada petang ini merupakan sesi 1, bilik 1 untuk pembentangan eksplorasi e-jeral 2.0, kolokium kajian tindakan dan inovasi daerah Kuala Mudayan peringkat antarabangsa 2023. Pada petang ini, sebanyak 14 pembentangan akan dilangsungkan. Saya rasa para pembentang sudah pun bersedia untuk membentangkan kajian tindakan masing-masing. Sebelum kita bermula, sekali lagi ingin saya peringatkan bahawa masa pembentangan ialah 10 minit sahaja. Isyarat pertama akan dibunyikan apabila masa sudah mencecah 8 minit dan isyarat kedua akan dibunyikan apabila sudah mencapai 10 minit. Mohon semua pembentang dapat mematuhi masa yang ditetapkan. Dalam pembentangan pada kolokium ini, kita tidak akan membuka masa untuk sesi soal jawab. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan bolehlah menulis persoalan tersebut dalam chat box. Insya-Allah para pembentang akan menjawabnya nanti. Baiklah, sekarang kita akan mulakan dengan pembentangan yang pertama pada petang ini iaitu daripada Cikgu Abdullah Afiq bin Muhammad Arif dari Sekolah Menengah Agama Saadah Al-Diniyah Al-Islamiyah PPD Kuala Mudayan. Cikgu Abdullah Afiq akan membentangkan kajian tindakannya. Dipersilakan Cikgu 10 minit dari sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abdullah Afiq bin Muhammad Arif, guru sains daripada SMA Saada Al-Diniyah Al-Islamiyah akan membentangkan tajuk kajian tindakan saya iaitu keberkesanan aktiviti STEM inovasi RCJ terhadap kecenderungan minat dan penguasaan mata pelajaran sains di sekolah. Dewasa ini kita tahu bahawa bidang sains, kejuruteraan, matematik dan teknologi kurang menjadi pilihan murid. Hal ini disahkan oleh laporan daripada Kementerian Pendidikan Malaysia pada tahun 2020 seramai 47.18% murid yang menyambung di peringkat menengah atas memilih aliran sains tulis. Selebihnya memilih selain daripada aliran sains dan pelbagai faktor yang mempengaruhi uh, pemilihan khusus oleh murid di peringkat menengah atas, antaranya adalah berdasarkan maklumat daripada laporan uh, pusat maklumat sains dan teknologi Malaysia kajian kesedaran awam terhadap mata pelajaran sains mendapati bahawa sebahagian besar rakyat Malaysia Um setuju bahawa mata pelajaran sains adalah mata pelajaran yang sukar. Okey, masalah yang berlaku di sekolah yang pertamanya adalah penguasaan uh, mata pelajaran sains uh, di sekolah uh, di desa dan juga sekolah yang mempunyai kemudahan yang kurang adalah sangat um, kurang memuaskan. Dan fokus kajian kali ini adalah untuk melihat bagaimanakah minat murid dapat diaruh kepada penguasaan mata pelajaran sains. Okey, objektif kajian bagi kajian tindakan ini yang pertama adalah untuk mengkaji kecenderungan minat serta penguasaan murid terhadap mata pelajaran STEM apabila guru mengaplikasikan aktiviti STEM iaitu RC Inovasi Jet. Dan yang kedua adalah untuk membantu guru-guru untuk merancang dan merangka program intervensi murid secara lebih berkesan. Metodologi kajian yang dilaksanakan dalam kajian ini yang pertamanya adalah menggunakan kaedah kualitatif dan kuantitatif. Lokasi kajian dijalankan di sekolah saya iaitu SMA Saada Adinia Al-Islamia dan seramai 15 murid daripada tingkatan 5 menjadi responden dan murid juga diberi pelbagai instrumen, antaranya adalah soal selidik, soalan praujian dan pasca ujian dan juga kajian ini dijalankan bersama-sama secara kolaboratif bersama guru mentor saya di sekolah antara soalan yang ditanya dalam uh, instrumen tersebut yang pertamanya soal selidik soal selidik, uh, soalannya lebih kepada kecenderungan murid dan uh, minat terhadap aktiviti STEM dan juga kesannya terhadap mata pelajaran sains Murid memilih daripada setuju sehingga kurang setuju Soalan pra ujian dan pasca ujian pula lebih kepada uh, konsep penerbangan RCJ yang berkait rapat dengan bab 8 dalam mata pelajaran sains tingkatan 5 Tindakan yang dilaksanakan, yang pertamanya sekolah saya menghantar penyertaan bagi pertandingan inovasi RCJ anjuran PPD Langkawi pada peringkat negeri. Dan seramai 2 uh, orang co-pilot dan pilot berserta dengan uh, 10 orang pelajar yang terlibat untuk menyiapkan pembentangan dan juga uh, inovasi RCJ. Kemudian murid juga diberikan soal selidik serta soalan-soalan pra ujian dan juga pasca ujian sebelum dan selepas aktiviti. Yang kedua, guru juga membantu murid semasa di dalam kelas maupun semasa aktiviti dijalankan secara kolaboratif bersama dengan guru mentor dan juga bersama dengan guru di sekolah jiran dalam aktiviti RCJ dan guru juga semasa aktiviti dilaksanakan dan semasa dalam kelas, guru membuat pemerhatian dan juga temubual secara terus dengan peserta-peserta dan juga responden yang terlibat. Hasil dapatan kajian, dalam kajian ini dijelaskan bahawa 15 responden terdiri daripada tingkatan 5 dan juga majoritinya adalah peserta yang terlibat dengan inovasi RCJ. Okey, dapatan kajian yang pertama kita lihat kepada soalan yang pertama. Soalan yang pertama adakah murid mengetahui masuk STEM? Dan di pada graf yang pertama kita lihat aa, pilihan 4 dan 5 aa, sebagai pilihan yang terbanyak bahawa murid mengetahui masuk STEM. Soalan yang ketiga pada graf yang kedua, aa, murid meminati program inovasi dan STEM di sekolah. Dan dilihat pada graf yang kedua, uh, majoriti sebahagian besar memilih uh, sangat meminati dan juga meminati program inovasi yang telah dijalankan. Soalan yang keempat adalah berkaitan dengan mata pelajaran sains. Adakah murid meminati mata pelajaran sains di sekolah? So, di sini kita dapat lihat pilihan yang terbesar dalam graf yang pertama adalah 3 uh, iaitu tidak pasti adakah meminati ataupun tidak mata pelajaran sains Dan soalan seterusnya adalah berkenaan dengan konsep penerbangan RCJ Yang diterangkan guru semasa aktiviti dan selepas aktiviti Mahupun di kelas maupun di luar kelas Dan kita boleh lihat majoriti terbesar memilih uh, pilihan 4 dan 5 sangat setuju dan setelah kita memberikan uh, soalan pra-ujian dan pasca-ujian, kita lah dapat lihat uh, perbezaan yang ketara. Sekiranya kita melihat cakapan yang pertama bagi so skor pra-ujian, yang terbesar adalah sebanyak 47% ataupun lebih tepat lagi 7 responden uh, hanya mampu mencapai pada skor yang ketiga. Manakala pada pasca ujian selepas aktiviti skor terbesar bagi uh, jumlah responden kita boleh lihat pada catatan yang kedua adalah sebanyak 40% ataupun 6 responden rumusan yang kita dapat ungkapkan di sini adalah minat murid terhadap aktiviti inovasi RCJ maupun apa-apa aktiviti STEM yang lain meningkat apabila guru memberi peluang dan pendedahan secara terus kepada murid. Kemudian kita dapat lihat murid akan lebih fokus dan akan lebih memberi perhatian semasa dalam kelas mahupun di luar kelas. Murid juga didapati berupaya menjadi mentor muda dan juga menerangkan kefahaman yang mereka dapat semasa aktiviti tersebut dan dikongsikan bersama-sama dengan kawan yang lain Dan uh, Bukti yang paling jelas adalah Peningkatan skor pencapaian murid Dalam AR3 uh, Mata pelajaran sains di sekolah Meningkat berbanding AR2 Dan cadangan pada Masa hadapan uh, Kita perlu memperluaskan lagi Aktiviti STEM yang ringkas Yang selari dengan DSKP dan sekolah juga perlu lebih aktif menyediakan platform dan kemudahan untuk guru menjalankan aktiviti tersebut. Kesimpulannya, aktiviti STEM yang diaplikasikan dalam bilik darjah dapat dan berupaya menarik minat murid supaya meningkatkan prestasi sama ada dalam mata pelajaran sains maupun dalam mata pelajaran yang lain. Nah, usaha untuk meningkatkan prestasi dan penguasaan bidang sains dan juga keterlibatan murid dalam bidang STEM di sekolah akan lebih berjaya sekiranya guru berkolaborasi dan duduk semeja bersama dengan guru-guru lain bagi menjayakan aktiviti tersebut. Dan aktiviti STEM yang akur dan juga yang ringkas dapat mencapai kemenjadian murid dan meningkatkan penguasaan murid terhadap mata pelajaran sains. Sekian, terima kasih. Terima kasih dan tanya atas perbentangan Cikgu Abdullah Afiq dari Sekolah Menengah Agama Saadah Adinia Al-Islamiyah tadi. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan soalan tersebut di ruang chat box kita. InsyaAllah, pembentang akan menjawabnya. Terima kasih Cikgu Abdullah Afiq. Satu perkongsian yang menarik. Saya persilakan pula pembentang yang seterusnya iaitu Cikgu Mariana binti Abdul Rahman Cikgu Mariana dari Sekolah Kebangsaan Merbok Pusat akan membentangkan kajian tindakannya. Dipersilakan Cikgu 10 minit dari sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Mardiana binti Abdul Rahman, Penolong Kanan Hal Ehwal Murid dari Sekolah Kebangsaan Merbok Pusat. Tajuk kajian tindakan saya ialah Hem Center. Sebagai pengenalan, kajian tindakan yang saya jalankan bertujuan untuk membaiki, menambah baik dan meningkatkan kualiti pengurusan dan kepimpinan unit HEM. Kajian ini saya jalankan dalam kalangan 29 orang guru dari SK Merbuk Pusat. Aa, di mana pelaksanaan laporan harian aa, guru bertugas laporan harian RMT akan dicatat secara digital tujuannya untuk memudahkan pengurusan dan aa, capaian maklumat hem ya okay, seperti yang semua sedia maklum bidang HEM ini terdapat banyak laporan dan juga data yang perlu disediakan terutamanya laporan harian guru bertugas dan juga laporan mingguan guru bertugas dan selalunya laporan ini disediakan dalam satu buku di mana guru bertugas akan mencatat laporan setiap hari sepanjang tahun kemudian dalam bidang RMT pula Uh, satu sebuah buku disediakan juga untuk mencatat laporan harian RMT sebuah buku lagi uh, akan mencatat rekod kehadiran murid RMT uh, begitu juga dengan rekod kemajuan akademik dan rekod kemajuan fizikal murid RMT perlu uh, diberi apa ni diselitkan data jadi berikutan daripada itu um, penggunaan buku untuk mencatat laporan ini menimbulkan beberapa masalah dan juga kekangan di mana guru yang bertugas pada minggu Uh, sebelum ini akan uh, selalunya akan lewat hantar ataupun tak hantar langsung pada tarikh yang ditetapkan. Juga sering berlaku buku hilang. Jadi apabila uh, guru bertugas pada minggu yang seterusnya uh, um, membuat laporan jadi uh, menimbulkan kesukaran. Begitu juga dengan pihak pentadbir apabila buku uh, lambat sampai dan juga hilang uh, capaian data dan laporan HAM menjadi sukar dan lambat. Okay, oleh itu satu kajian perlu dilaksanakan untuk membantu memudahkan dan menambah baik sistem pengurusan fail unit hem secara digital serta memudahkan guru-guru mengemaskini laporan pada setiap masa Okay, jadi tujuan kajian saya adalah untuk uh, mengumpul dan juga simpan data dan laporan hem secara sistematik uh, membolehkan juga pemantauan dan uh, capaian data dan laporan hem secara efektif. Jadi uh, intervensi yang akan saya jalankan ini uh, diharapkan dapat memudahkan uh, guru menghantar laporan dan data dan juga pihak pentadbir mudah membuat pemantauan uh, laporan dan juga data hem. Okay, uh, metodologi kajian uh, menggunakan pendekatan kualitatif di mana saya sasarkan uh, 29 orang guru dari SK Merbuk Pusat yang terdiri daripada 4 orang pentadbir dan juga 25 orang guru. Okay, uh, ada tiga langkah untuk teknik mengumpul data yang pertamanya refleksi awal dengan cara memerhatikan hasil laporan sebelum intervensi kemudian langkah yang kedua refleksi semasa iaitu hasil catatan selepas intervensi di mana guru menghantar laporan tersebut kemudian refleksi akhir ialah soal selidik yang akan saya berikan kepada guru-guru selepas intervensi dijalankan kemudian teknik menganalisis data adalah secara deskriptif dan juga menggunakan soal selidik yang saya beri selepas intervensi tersebut Kajian ini dijalankan untuk menjawab soalan kajian berikut. Yang pertama, adakah intervensi HAM Center dapat memudahkan guru-guru menghantar laporan harian guru bertugas, data dan laporan harian RMT? Dan yang kedua, sejauh manakah intervensi HAM Center dapat memudahkan pihak pentadbiran membuat pemantauan data dan laporan berkaitan HAM? Okey intervensi hem center yang saya jalankan uh, terdiri daripada tiga langkah. Langkah yang pertama ialah membina uh, tapak laporan data dal dalam Google Drive. Okay, seperti yang uh, dipaparkan, uh, terdapat uh, yang pertamanya ialah laporan harian guru bertugas. Okay, yang ini memang um, guru akan uh, catat pada setiap hari. Jadi uh, saya masukkan uh, tapak laporan Uh, guru butuhkan sini dalam Google Sheet. Okey. Kemudian uh, bahagian yang kedua ialah berkaitan dengan RMT. Okey, terdapat uh, laporan harian RMT, uh, rekod kehadiran murid RMT, rekod kemajuan akademik murid RMT dan juga rekod kemajuan fizikal murid RMT. Uh, semua ni saya masuk ke sheet. Okey. Baik, uh, langkah yang kedua ialah membina Padlet. Okey. Uh, daripada tapak yang kita bina tadi saya masukkan dalam pellet mengikut bidang. Yang pertama ialah laporan harian guru bertugas. Okey, kalau uh, di, tengok di paparan, uh, saya uh, pecahkan mengikut uh, bulan. Okey, contohnya bulan Mac, dalam bulan Mac tu guru yang bertugas hanya akan klik pada bulan Mac uh, untuk isi uh, laporan harian bulan Mac. Dekat situ memang dah ada eh uh, tarikh-tarikh hari persekolahan. Jadi cikgu cuma klik di situ dan isi laporan harian sahaja. Okey, kemudian uh, laporan uh, RMT pula saya pecahkan juga kepada rekod kehadiran murid RMT. Okey, di sini cikgu guru RMT yang bertugas akan klik um, Dekat rekod uh, kehadiran murid dan di situ cikgu boleh tanda kehadiran. Bila kita buat dalam Google Sheet, uh, kita akan, uh, apa ni, Google Sheet tu akan calculate uh, siap um, jumlah kehadiran murid. Okey, uh, jadi memudahkan guru uh, yang bertugas lah untuk membuat, uh, untuk mencatat rekod kehadiran. Uh, dan kemudian ada laporan harian RMT juga sama, tapak yang tadi saya um, sediakan tu saya perbanyakkan mengikut uh, minggu. Okey jadi guru yang bertugas uh, minggu tu akan um, uh, klik saja di situ dan catat uh, laporan. Uh, begitu juga dengan rekod kemajuan dan rekod uh, rekod kemajuan akademik dan fizikal. Uh, guru yang bertugas, guru RMT akan catat uh, untuk setahun dua kali. Okay. Ha, dah siap pallet tu saya langkah yang ketiga ialah membina mailing Hand center ini ialah yang um, yang telah saya bina unit hal ehwal uh, murid SK Merbuk Pusat ada uh, di kapsul yang berwarna hijau tu ialah laporan harian jadi guru yang bertugas akan klik uh, kapsul laporan harian tu dan catat uh, laporan harian pada pallet yang Langkah yang kedua tadi, begitu juga dengan uh, RMT. Uh, guru yang bertugas RMT akan klik di kapsyen warna kuning tu. Okey. Baik. Uh, hasil daripada uh, intervensi yang saya jalankan, saya sediakan soal selidik. Uh, untuk uh, menguji keberkesanan penggunaan hem center jadi daripada uh, graf yang ditunjukkan keputusannya uh, majoriti guru uh, bersetuju dan sangat bersetuju di mana hem center memudahkan uh, laporan, menulis laporan uh, pautan mudah dicapai memudahkan Uh, hantar laporan dan juga rekod mudah dikemas kini. Cuma ada yang warna orang itu tidak bersetuju apabila berlaku uh, capaian internet yang uh, lambat. Uh, Okey. Baik. Uh, guru bertugas tidak perlu menghantar buku laporan kepada pentadbir pada setiap hari Kamis apabila menggunakan hand center ini. Kemudian laporan data boleh diakses oleh pentadbir secara atas talian pada bila-bila masa dan masalah buku laporan hilang juga dapat dielakkan kerana laporan uh, disimpan secara digital. Baik, yang seterusnya ialah keberkesanan uh, untuk pemantauan di mana hampir sem, uh, semua uh, pentadbir bersetuju um, iaitu um, pentadbir boleh memantau guru bertugas menghantar laporan pada masa yang ditetapkan serta membuat semakan pada bila-bila masa. Okay, jika guru bertugas tidak menjalankan tugas, uh, pentadbir boleh um, apa, memberi pesanan kepada guru-guru yang terlibat. Okay, seterusnya, hasil daripada dapatan melalui pemantauan laporan dan data yang disediakan secara dalam talian ini amat memudahkan semua pihak, sama ada guru-guru maupun pihak pentadbir bersesuaian dengan perkembangan teknologi digital dewasa kini secara resource, segala resource, data, maklumat dan laporan perlu direkodkan dan disimpan secara maya dan kesimpulannya berdasarkan hasil kajian, hand center dapat memudahkan membantu memudahkan guru merekod data Uh, serta laporan uh, harian dan juga membolehkan pihak pentadbir membuat pemantauan dengan lebih efektif. Uh, sekian, terima kasih. Terima kasih dan tanya atas pembentangan sebentar tadi. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan soalan tersebut di chatbot kita nanti. InsyaAllah pembentang akan menjawabnya. Terima kasih cikgu. Satu perkongsian yang menarik. Tuan-tuan dan puan-puan, kita akan mendengar pula pembentang seterusnya dari Sekolah Kebangsaan Merbau Pusat. Dipersilakan Cikgu Nurul Afina binti Abdul Halim 10 minit dari sekarang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Syukur alhamdulillah saya diberi peluang untuk membentangkan kajian tindakan saya pada hari ini. Saya Nur Afina binti Abdul Halim dari SK Merbok Pusat. Terima kasih kerana memberi peluang kepada saya menjadi peserta kolokium Kajian Tindakan dan Inovasi Eksplorasi IJERAI 2.0. Tajuk kajian tindakan saya pada hari ini ialah memperkasakan program Nilam melalui SKMP Channel sedikit pengenalan pusat sumber sekolah PSS merupakan antara aspek penting dalam sesebuah institusi pendidikan ia bukan sahaja berfungsi sebagai gedung ilmu atau pusat pengumpulan dan penyebaran pelbagai sumber ilmu pengetahuan serta maklumat malah mampu menyediakan kemudahan dan perkhidmatan kepada para pengguna khususnya murid dalam proses pengajaran dan pembelajaran penyelidikan dan rekreasi Program Nilam Nadi Ilmu Amalan Membaca merupakan penggabungan atau adunan ke semua aktiviti galakan membaca yang dijalankan di sekolah dengan memberi pengiktirafan yang sesuai. Matlamat utama program ini ialah supaya terbinanya tabiat membaca yang berterusan di kalangan murid. Pernyataan Masalah Berdasarkan hasil analisis kutipan data pelaporan Nilam 2021 didapati murid yang menerima penarafan bintang bagi anugerah bintang Nilam masih rendah. Hanya 13 orang murid yang berjaya menerima anugerah 5 bintang dalam anugerah bintang Nilam bagi tahun 2021. Analisis bilangan penerima anugerah bintang Nilam ini ditunjukkan dalam graf yang berikut. Selain itu, berdasarkan data SKPMG2 bagi tahun 2021, skor Tom's 2.41 pengurusan sumber pendidikan dalam SKPMG2 2021 hanya mendapat 90.63%. Hasil temu bual dengan rakan-rakan guru mendapati kebanyakan murid hilang minat untuk membaca buku terutamanya apabila wabak COVID-19 melanda seluruh dunia dan akhirnya membuatkan murid-murid ini terpaksa belajar sendirian di rumah tanpa pengawasan ibu bapa. Jika perkara ini dibiar berterusan, situasi tersebut bagal, bakal, memberi impak yang negatif terhadap pembelajaran murid-murid di SK Melbuk Pusat. Oleh itu, satu kajian perlu dilaksanakan untuk mengenal pasti punca masalah tersebut bagi meningkatkan penerima anugerah bintang nilam bagi tahun 2022. Tujuan kajian. Tujuan kajian ini dijalankan adalah untuk yang pertama meningkatkan minat membaca dalam kalangan murid di SK Merbok Pusat. Yang kedua, bagi mengoptimumkan peranan PSS dalam menggalakkan gerakan tadbiat membaca di bawah program Nilam. Bagi objektif kajian pula, kajian ini dijalankan untuk mencapai objektif yang berikut. Yang pertama, mengenal pasti faktor-faktor yang menyebabkan bilangan penerima penarafan bintang bagi anugerah bintang Nilam yang masih rendah. Yang kedua, menilai keberkesan perancangan strategi melalui penubuhan TV PSS dalam menjana budaya suka membaca dalam karangan murid di SK Merbok Pusat. Persoalan kajian. Kajian ini dijalankan untuk menjawab dua soalan kajian yang berikut. Yang pertama, apakah faktor-faktor yang menyebabkan bilangan penerima penarafan bintang bagi anugerah bintang nilam masih rendah? Dan yang kedua, adakah intervensi penubuhan TV PSS dapat meningkatkan bilangan penerima penarafan bintang bagi anugerah bintang nilam? Metodologi kajian. Bagi reka bentuk kajian, kajian ini dijalankan dengan menggunakan pendekatan kualitatif. Sasaran. Kumpulan sasaran kajian ialah 15 orang murid dari tahun 4 hingga tahun 6. Bagi teknik persampelan, teknik persampelan bertujuan digunakan. Seramai 5 orang murid dipilih secara rawak dari kelas tahun 4, tahun 5 dan tahun 6. Hal ini dapat menentukan 15 orang sampel yang boleh digunakan untuk kajian ini. Rasionalnya, murid-murid ini dipilih adalah kerana mereka terlibat secara langsung dalam program Nilam yang dijalankan. Bagi teknik pengumpulan data, 3 teknik digunakan iaitu analisis dokumen, temu bual dan pemerhatian. Bagi analisis dokumen, buku rekod baca nilai murid-murid dianalisis bagi mengumpul data bilangan buku yang dibaca. Bagi teknik temu bual, temu bual tidak berstruktur dilaksanakan semasa refleks semasa refleksi awal dengan beberapa orang murid yang telah dikenal pasti bagi mengumpul data awal dan bagi teknik pemerhatian pemerhatian dilakukan semasa refleksi awal untuk mengumpul data awal bagi mengenal pasti dan mengesahkan isu biasanya semasa waktu sebelum perhimpunan pagi dan waktu senggang murid, penyelidik akan membuat pemerhatian. Bagi teknik menganalisis data, data dianalisis secara deskriptif. Data dianalisis melalui pemerhatian kepada rekod pembacaan murid dalam buku rekod bacaan nilam. Rekod adalah intervensi yang dijalankan. Yang pertama, program TV PSS saya hebat. Dan yang kedua, kotak Jom Baca 5 Minit. Dan uh, intervensi ini akan saya huraikan selepas ini. Bagi penubuhan TV PSS saya hebat. Cara pelaksanaannya, langkah pertama, guru penyelaras pusat sumber mempromosikan aktiviti ini di tapak perhimpunan dan juga melalui hebahan di kelas-kelas. Seterusnya, murid-murid yang mencapai jumlah minimum 30 bacaan buku dalam sebulan akan berpeluang untuk merakam bacaan mereka atau ditemubual oleh kru TV PSS dan akhirnya rakaman ini akan dimuat naik ke channel TV PSS sebagai galakan kepada murid-murid lain. Bagi intervensi yang kedua iaitu kotak jom baca 5 minit, langkah pertama, pengawas PSS mengedarkan kotak jom baca 5 minit kepada setiap barisan kelas di tapak perhimpunan. Seterusnya, murid-murid akan mengambil buku cerita dari kotak tersebut dan membaca secara senyap. Bacaan ini akan direkodkan ke dalam buku rekod bacaan Nilam. Bagi langkah ketiga, guru memanggil murid yang ingin membaca secara sukarela di hadapan tapak perhimpunan dan seterusnya bagi langkah keempat, guru memilih seorang murid lain untuk membaca di hadapan sebagai galakan kepada murid-murid lain untuk meningkatkan minat membaca dan langkah terakhir ganjaran akan diberikan untuk memotivasikan murid dan bagi menggalakkan murid membaca serta belajar dalam suasana yang lebih menyeronokkan. Dapatan kajian. Dapatan kajian tindakan dikemukakan berdasarkan dua soalan yang berikut iaitu yang pertama apakah faktor-faktor yang menyebabkan bilangan penerima bintang Bilangan penerima penarafan bintang bagi anugerah bintang nilam masih rendah. Faktor yang pertama iaitu kurangnya minat membaca. Murid hanya membaca buku di sekolah apabila diarahkan oleh guru untuk berbuat demikian. Semasa di rumah pula, murid lebih banyak menghabiskan masa bersama gadget. Bagi faktor yang kedua, bacaan tidak direkod. Murid yang membaca buku sama ada di sekolah maupun di rumah tidak merekodkan bacaan mereka di dalam buku rekod bacaan nilam. Seterusnya, faktor tiada bahan bacaan. Murid-murid ini tiada bahan bacaan seperti buku cerita komik atau majalah disediakan oleh ibu bapa di rumah dan bagi faktor yang terakhir iaitu sikap tidak ambil peduli murid tidak mengambil indah terhadap program penganugerahan bintang nilam yang dijalankan seterusnya bagi uh, adakah intervensi program kotak jom baca 5 minit dan penubuhan TV PSS saya hebat dapat meningkatkan bilangan penerima penarafan bintang bagi anugerah bintang nilam Peningkatan tabiat membaca oleh 15 orang murid sampel kajian dapat dikesan melalui rekod bilangan buku yang dibaca sepanjang bulan Januari sehingga bulan Jun 2022. Selepas 8 minggu penyelidik mendapati terhadap terdapat peningkatan jumlah pembacaan buku yang memberangsangkan dalam kalangan 15 orang murid tersebut. Berdasarkan kepada jadual ini dapat menunjukkan seramai 9 orang murid iaitu 90 iaitu 60% telah meningkat pembacaannya melebihi 30 buah buku. Berbanding semasa bulan Januari dan Mac, tiada seorang pun murid yang melepasi pembacaan 30 buah buku. Selebihnya, seramai 6 orang murid iaitu 40% telah meningkat pembacaan buku sebanyak 12 sehingga 23 buah buku sepanjang program ini berlangsung. Peningkatan jumlah bacaan buku dalam tempoh aktiviti intervensi ini dijalankan dapat ditunjukkan dalam graf yang berikut. Sebagai rumusan, intervensi-intervensi yang telah dijalankan berjaya meningkatkan minat murid untuk membaca. Murid-murid juga menjadi pembaca aktif di pusat sumber sekolah. Selain itu, penglibatan dalam program Nilam semakin meningkat dari hari ke hari kerana aktiviti yang disediakan adalah aktiviti yang menghiburkan. Keputusan kajian jelas menunjukkan bahawa guru memainkan peranan yang sangat penting sebagai perancang, pembimbing dan pendorong kepada semua murid dalam memastikan semua murid sentiasa bermotivasi dan mempunyai minat yang tinggi untuk membaca. Secara keseluruhannya, intervensi yang dijalankan ini telah memberi kesan yang positif ke atas tabiat membaca murid. Sehubungan itu, program Kotak Jom Baca 5 Minit dan program Penubuhan TV PSS Saya Hebat melalui SKMP Channel ini wajar diteruskan dalam usaha untuk meningkatkan minat membaca dalam kalangan murid di SK Merbuk Pusat. Selain itu, pihak sekolah dapat mengoptimumkan peranan PSS dalam menggalakkan gerakan, gerakan tabiat membaca di bawah program NILAM. Sekaligus, mampu meningkatkan bilangan penerima penarafan bintang bagi anugerah bintang NILAM dah setiap tahun. Cadangan di masa hadapan, saya mencadangkan agar program ini diteruskan untuk memperkasakan program Nilam melalui SKMP Channel demi meneruskan usaha meningkatkan minat membaca dalam kalangan murid di SK Merbuk Pusat. Sekian terima kasih. Terima kasih dan tanya atas pembentangan sebentar tadi. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan soalan tersebut di chat box kita nanti. Insya-Allah pembentang akan menjawabnya. Terima kasih cikgu. Satu perkongsian yang menarik. Saya persilakan pula pembentang yang seterusnya iaitu Dr. Abdul Ghani bin Jalil. Dr. Abdul Ghani bin Jalil dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Payung, PPD Kota Star akan membentangkan kajian tindakan beliau. Dipersilakan doktor 10 minit dari sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Abdul Ghani bin Jalil, Guru Cemerlang Bahasa Melayu SMK Bukit Payung. Baiklah, pada hari ini saya akan berkongsi satu inovasi iaitu inovasi permainan ruang juara peribahasa berinteraktif. Baiklah, saya mulakan dengan sinopsis. Inovasi ini bertujuan untuk membantu semua murid untuk menguasai peribahasa dan membantu calon SPM dalam menjawab kertas 2 bahagian A soalan 5. Inovasi ini juga berkonsepkan didik hibur, belajar sambil bermain menepati corak pendidikan masa kini serta menggabungkan revolusi industri 4.0 dengan menggunakan kod QR iaitu permainan ruang juara peribahasa berinteraktif untuk membantu proses PDP berjalan dengan lancar lebih berkesan dan dapat membantu murid meningkatkan penguasaan serta kefahaman tentang peribahasa. Manakala objektif inovasi ini ialah Pertama, memberi ruang dan peluang kepada murid melibatkan diri dalam aktiviti pembelajaran yang menyeronokkan serta memberi pengetahuan dan pengalaman yang berkesan. Seterusnya dapat mewujudkan suasana PDP yang menarik bagi menimbulkan minat murid terhadap peribahasa. Seterusnya meningkatkan pengetahuan dan kemahiran murid dalam menjawab soalan bahagian peribahasa manakala dan akhirnya menjadi bahan PDP PAK 21 yang berkonsepkan didik hibur. Kumpulan sasaran inovasi ini ialah fokus kepada calon SPM. Jom kita kenali inovasi. Inovasi ini didatangi dalam bentuk set ataupun kit ya. Manakala di dalam inovasi ini terdapat uh, papan dam ya, papan dam, kemudian terdapat buku panduan, kemudian cara bermain permainan ruang ruang, ruang juara peribahasa dan juga 300 kad peribahasa. Baik, seterusnya so, saya akan terangkan secara ringkas manual penggunaan. Pertama sekali, uh, permainan ini boleh dimainkan melebihi empat orang pemain. Pemain yang mendapat nombor tertinggi akan memulakan permainan terlebih dahulu untuk menggerakkan bidak. Pemain hendaklah menjawab peribahasa dengan betul yang diajukan oleh panel ataupun oleh murid berdasarkan huruf yang terdapat dalam setiap kotak. Sekiranya jawapan yang diberikan oleh pemain itu salah, bidak perlu digerakkan satu kotak ke belakang semula. Pergerakan tiga kali diberikan kepada pemain sekiranya berjaya memusingkan dadu dan berjaya memasuki kotak yang bertanda right. Pemain pertama yang mencapai petak ruang juara pribasa dikira pemenang. Antara isu ataupun masalah yang ditangani oleh inovasi ini, pertama sekali ia dapat menarik minat murid dalam penggunaan peribahasa, membantu guru dalam PDP, menjadikan inovasi ini sebagai aktiviti PAK21 yang berbentuk fun learning dan berpusatkan kepada murid. Kemudian dapat membantu murid dalam menjawab soalan kertas 2 dan akhir sekali dapat menyelesaikan masalah murid menjalankan aktiviti pembelajaran secara kendiri pada bila-bila pada bila-bila masa. Kemudian dari segi penjimatan masa pula, murid dapat menjawab bahagian A soalan 5 dengan tepat dan pantas. Dan juga aa, dapat membantu murid menyemak jawapan dengan pantas menggunakan imbus, imba, imbasan kod QR. Baik, so, seterusnya saya akan tunjuk bukti keberkesanan inovasi kepada murid. Berdasarkan aa, data yang di, yang dipamerkan di sini ialah menunjukkan bahawa terdapat peningkatan peningkatan markah selepas murid menggunakan inovasi ini. Selain itu inovasi ini juga memudahkan PDP guru. Berdasarkan gambar yang pertama, inovasi yang berkonsepkan fun learning ini merupakan perkongsian amalan baik bersama dengan guru-guru Bahasa Melayu di PPD Padang draft. Seteru uh, seterusnya gambar kedua juga merupakan gambar uh, murid sekolah yang menggunakan inovasi uh, ino inovasi ini dan rata-rata mereka menyatakan bahawa inovasi ini sangat membantu mereka. Potensi untuk disebarluaskan kepada pihak lain. Setiap pesanan inovasi ini aa, saya akan menggunakan khidmat JNT Express untuk menghantar ke destinasi ataupun aa, untuk dihantar kepada pesanan-pesanan pesanan-pesanan yang dibuat oleh guru. Sasaran inovasi Digunakan dalam subjek bahasa Melayu dalam membantu memantapkan pengaturan peribahasa. Dijadikan bahan bantu mengajar di dalam kelas. Kemudian dapat membantu guru-guru bahasa Melayu dalam melancarkan proses PDP abad ke-21 yang berfokuskan kepada murid dengan aktiviti didik hibur. Sasaran pasaran. Inovasi ini mempunyai nilai komersial yang sangat tinggi terutamanya dalam bidang pendidikan kerana dihasilkan sebagai panduan kepada guru bahasa Melayu untuk menarik minat murid mempelajari peribahasa. Kemudian dapat membantu guru daripada segi pengawalan kelas semasa PDP dan memberikan idea dalam melaksanakan aktiviti berpusatkan murid dan akhir sekali inovasi ini juga dihasilkan bersesuaian dengan pembelajaran PAK abad ke-21. Keterangan lain yang berkaitan. Inovasi ini sesuai digunakan pada semua peringkat sama ada rendah maupun menengah. Kemudian dapat disesuaikan dengan pelbagai aktiviti yang menarik perhatian murid yang kurang memberi tumpuan dalam kelas. Dengan adanya inovasi ini, murid-murid diberi ruang dan peluang untuk berinteraksi sesama mereka. Kemudian mengambil kira murid-murid yang tidak dapat mengikuti proses PDP ataupun sakit ataupun tidak hadir bersebab boleh juga dijadikan sebagai aktiviti kendiri. Manakala keunikan inovasi ini ialah pertama belum ada lagi produk yang serupa ini dihasilkan kedua kos yang rendah dan boleh diaplikasikan dalam subjek lain. Dibina berdasarkan kepala murid dari segi mental dan fizikal. Mampu untuk melahirkan murid yang aktif, berkeyakinan, bermaya, mempunyai daya kepimpinan, dapat bersosial, berinteraksi dan berkomunikasi dengan rakan serta guru dan akhir sekali boleh digunakan semasa ketiadaan guru. Kesimpulannya, PDP yang berdasarkan keedah dan teknik mengajar yang kreatif dan berkesan melalui penggunaan bahan bantu belajar, aktiviti perkumpulan motivasi dan interaksi akan merangsang murid untuk belajar. Guru yang bersifat positif akan menerima perubahan sebagai satu cabaran dan profesion mereka. Guru yang dinamik cekap dan sentiasa berusaha untuk memajukan PDP dalam bilik darjah dengan merancang teknik mengajar dan menghasilkan bahan bantu mengajar yang menarik Keadaan PDP perlu diperbagaikan mengikut kepala murid yang berdasarkan tahap pengetahuan yang berbeza untuk memudahkan murid memahami pengajaran guru. Sehubungan dengan itu, murid yang lemah mesti diberi pemulihan manakala akhir sekali selepas tinjauan dijalankan bahawa produk atau inovasi ini dapat membantu PDP yang berfokuskan kepada PAK abad ke-21. Terima kasih dan tanya atas pembentangan sebentar tadi. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan soalan tersebut di chat box kita nanti. Insya-Allah pembentang akan menjawabnya. Terima kasih cikgu. Satu perkongsian yang menarik. Tuan-tuan dan puan-puan, kita akan mendengar pula pembentang yang seterusnya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Syed Ibrahim, PPD Pendang. Dipersilakan Cikgu Tan Shiming. 10 minit dari sekarang. Salam sejahtera semua. Saya Cikgu Tan Shimin dari SMK Said Ibrahim. Pada hari ini, saya akan memperkenalkan Wheel of Learning sebagai pencetus idea penulisan esei berunsurkan cerita. Sedikit pengenalan kepada Wheel of Learning. Wheel of Learning ialah satu carta minda berbentuk bulat yang pelbagai warna dan berlapis. Ia digunakan dalam PDP penulisan bahasa Inggeris bagi membantu murid-murid dalam proses brainstorming dan pembelajaran kosa kata berdasarkan enam jenis emosi untuk menulis esei berunsurkan cerita. Tinjauan awal terhadap 18 orang murid tingkatan 5 SS 2022 dari SMK Syed Ibrahim mendapati bahawa mereka mempunyai writing anxiety iaitu kebimbangan untuk menulis esei berunsurkan cerita. Ini adalah uh, berpunca daripada dua masalah utama yang dihadapi murid-murid dalam penulisan esei iaitu Pertama sekali, kesukaran untuk menjana idea, kedua, kekurangan kosa kata beraras tinggi. Jadi, fokus kajian ini adalah untuk menggunakan wheel of learning untuk membantu murid-murid dalam proses brainstorming dan penggunaan kosa kata beraras tinggi. Berikut merupakan objektif kajian. Objektif umum adalah untuk membantu murid-murid dalam penulisan esei berunsurkan cerita dengan mengajar mereka menggunakan kata-kata adjektif dan ekspresi yang sesuai untuk menggambarkan perasaan-perasaan mereka serta penjanaan idea dalam bentuk insiden-insiden yang mencetuskan perasaan-perasaan mereka. Berikut merupakan metodologi kajian. Kajian ini dilakukan di SFK Syed Ibrahim, satu sekolah luar bandar yang terletak di daerah Pendang. Sampel kajian adalah 18 orang murid dari tingkatan 5 SS 2022. Tahap penguasaan bahasa Inggeris mereka adalah dari rendah ke sederhana. Terdapat tiga langkah yang terlibat dalam prosedur pengumpulan data. Langkah pertama ialah ujian pra dijalankan. Langkah dua, pemerhatian dijalankan semasa intervensi Bill of Learning dilakukan. Langkah ketiga, ujian pasca dijalankan. Dua instrumen yang utama telah digunakan untuk mengumpul data kajian, iaitu Pertama sekali ujian pra dan ujian pasca. Kedua, pemerhatian dalam bilik tarjah. Kaedah analisis dan data terbahagi kepada dua. Pertama sekali data ujian pra dan ujian pasca dianalisis dalam bentuk pengiraan bilangan patah perkataan dalam esei mereka sebelum dan selepas intervensi dijalankan. Kedua, pemerhatian terhadap tahap penglibatan murid-murid semasa dalam bilik darjah. Terdapat dua soalan kajian yang dikemukakan. Pertama sekali, adakah view of learning berkesan untuk membantu murid-murid mempelajari kotak kosa kata yang diperlukan dalam penulisan esei berunsurkan cerita? Kedua, adakah view of learning berkesan untuk membantu murid-murid menjana idea jalan cerita yang diperlukan dalam penulisan esei berunsurkan cerita intervensi yang dilaksanakan adalah perbantukan kepada penggunaan will of learning seperti yang ditunjukkan dalam video Murid-murid dikehendaki memadankan dua sinonim dan satu ayat ekspresi kepada setiap enam emosi dalam Wheel of Learning secara berkumpulan. Hal ini adalah untuk menggalakkan murid-murid melakukan perbincangan untuk menentukan maksud sinonim dan ayat ekspresi yang diberikan kepada mereka. Seterusnya, bagi setiap emosi, soalan what happened ditanyakan untuk menjana idea jalan cerita melalui insiden-insiden yang mencetuskan enam emosi tersebut. Akhir sekali, murid-murid menulis esei perbantukan draft yang dihasilkan. Sekarang kita masuk kepada dapatan kajian. Jadual menunjukkan perbandingan pencapaian ujian pra dan ujian pasca adalah ditapati bahawa bilangan pelajar yang dapat menulis lebih daripada 100 patah perkataan telah meningkat berbanding dengan ujian pra. Dari segi analisis dapatan, penggunaan Bill of Name berjaya menarik minat murid-murid untuk melibatkan diri dalam aktiviti pembelajaran, kosa kata dan penjanaan idea secara berkumpulan. Dari segi ujian pra dan pasca juga mendapati bahawa murid-murid mampu menulis esei berunsurkan cerita yang lebih panjang dengan menerapkan perkataan-perkataan sinonim dan ayat-ayat ekspresi dalam penulisan mereka sebagai rumusan penggunaan Wheel of Learning untuk membantu murid-murid mempelajari kosakata dan menjana idea jalan cerita yang diperlukan dalam penulisan esei berunsurkan cerita adalah berkesan. Inovasi Wheel of Learning juga berpotensi untuk disebarluas, disebarluaskan kepada pihak lain kerana cara penggunaannya yang mudah dan senang dipahami. Ia mudah direplikasi dalam bentuk soft copy maupun hard copy. Ia juga mudah dipanjangkan kepada guru-guru lain dalam bentuk gambar di aplikasi sosial media seperti WhatsApp dan Telegram. Adalah dicadangkan untuk Uh, supaya inovasi ini boleh dilaksanakan dalam penulisan esei berunsurkan cerita dalam bahasa-bahasa lain di peringkat sekolah menengah dan sekolah rendah. Kesimpulannya, penggunaan bill of learning boleh diaplikasikan bukan sahaja dalam pengajaran bahasa Inggeris, malah dalam bahasa-bahasa lain juga untuk membantu mereka mempelajari kosakata dan menjana idea jalan cerita yang diperlukan dalam penulisan esei berunsurkan cerita dengan ini saya mengundur diri terima kasih Terima kasih dan tanya atas pembentangan sebentar tadi. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan soalan tersebut di chat box kita nanti. Insya-Allah pembentang akan menjawabnya. Terima kasih cikgu. Satu perkongsian yang menarik. Saya persilakan pula pembentang yang seterusnya iaitu Cikgu Anita Lechmoni. Cikgu Anita dari SJKT Saraswati PPD Kuala Mudayan akan membentangkan kajian tindakannya. Dipersilakan cikgu 10 minit dari sekarang. Salam sejahtera dan salam perpaduan kepada semua yang hadir pada hari ini. Saya Anita Lecumani dari SJKT Saraswati Sungai Petani Kedah akan membentangkan kajian tindakan kami yang bertajuk meningkatkan tahap penguasaan sifir asas matematik dalam kalangan murid pemulihan tahun 2 dan 3 melalui kaedah multibox. Ini adalah multibox kami yang mengandungi kotak sifir berbentuk dadu terdapat ruang untuk menulis. Menurut Ahmad Latif 2014, pendekatan hands-on ini membantu murid-murid berfikir secara kritis dan mengingat maklumat dengan mudah. Melalui refleksi PDP yang dijalankan, murid pemulihan tahun 2 dan 3 mengalami masalah dalam penguasaan sifir mereka selalu melakukan kesalahan semasa menjawab latihan sifir di kelas berdasarkan hamad 2014 permasalahan sifir harus diatasi di peringkat yang lebih awal maka tidak akan berlaku permasalahan yang lebih rumit di peringkat yang lebih tinggi ini adalah di antara kesalahan yang sering dilakukan oleh murid di kelas Kaedah ini memberi fokus kepada masalah berkaitan operasi darab iaitu masalah tidak mengingati fakta asas darab ataupun tidak menguasai sifir. Kajian ini dijalankan bagi melihat sejauh mana kaedah multibox membantu murid dalam meningkatkan penguasaan mereka dalam sifir. Terdapat dua isu iaitu murid tidak dapat menyelesaikan latihan sifir asas yang diajar di tahun 2, murid tidak dapat menyatakan sifir dengan betul. Puncanya, murid mendapati menghafal sifir sebagai satu bebanan, murid kurang berminat untuk mempelajari sifir. Kesannya, objektif pembelajaran tidak tercapai, murid kurang fokus semasa topik sifir diajar dan sangat lambat untuk membuat latihan diberi. Menurut Nik Aziz 2010, Operasi pendarapan adalah satu prosedur yang kompleks dan susah untuk difahami oleh murid-murid sekolah rendah kerana murid perlu mengingat fakta asas sifir. Jadi, tindakan yang digunakan adalah penggunaan teknik multibox. Diharapkan dapat membantu murid menyelesaikan latihan sifir serta menimbulkan minat murid untuk belajar sifir secara bermain Objektif kajian kami adalah yang pertama membantu murid menjawab sifir yang dikemukakan dengan betul, pantas dan tepat menggunakan multibox. Kedua, menambah baik amalan pengajaran guru dengan menggunakan multibox dalam PDPC mereka bagi topik sifir. Soalan kajian yang pertama, adakah penggunaan model multibox membantu murid menjawab latihan sifir asas? Kedua, bagaimanakah penggunaan multibox menambah baik amalan pengajaran guru dalam PDPC mereka bagi topik sifir? Kami menggunakan model chemist dan mag target. Terdapat 20 orang murid pemulihan. Dari tahun 2, 8 orang murid dan dari tahun 3, 12 orang murid. Bagi instrumen kajian, kami menggunakan ujian pra dan ujian post dan analisis dokumen dari lembaran kerja dan temu bual. Data yang dikumpul dianalisis secara kualitatif. Kami menjalankan dua kitaran. Pada kitaran yang pertama, murid-murid menggunakan teknik yang diajar bagi menjawab latihan sifir asas. Bagi kitaran kedua, murid-murid menggunakan teknik bagi menjawab soalan latihan penyelesaian masalah matematik kami menggunakan empat peringkat seperti di model Kemismik Target. Pada peringkat keempat, murid flag, kami mengenal pasti bahawa murid-murid perlu ada kitaran yang seterusnya iaitu terdapat murid yang tidak dapat mengaplikasikan kaedah multibox sepenuhnya. Bagi kitaran kedua, kami mendapati semua murid berjaya mengaplikasikan kaedah multibox dan dapat menyelesaikan latihan yang diberi. Bagi kitaran pertama, kami menjalankan dari minggu pertama hingga minggu keempat. Kitaran kedua, dari minggu lima hingga minggu ke-8. Kami menjalankan beberapa latihan secara berulang kali supaya murid memahami teknik yang diajar. Akhirnya, ujian post dijalankan bagi mengenal pasti keberkesanan intervensi yang dijalankan. Dapatan kajian kami adalah daripada dua soalan kajian kami. Yang pertama, adakah penggunaan model multibox membantu murid menjawab latihan sifir asas? Dari pemerhatian, kami dapat lihat perkembangan murid di mana murid mampu membuat latihan sifir dengan betul tanpa bantuan rakan mereka. Dan juga melalui analisis dokumen, kami mendapati murid-murid dapat membuat soalan penyelesaian masalah matematik sifir bagi dapatan kajian soalan kedua kami mendapati terdapat perubahan dalam tingkah laku murid di mana murid dilihat lebih seronok ketika menggunakan teknik kiajar dan murid juga dilihat lebih fokus untuk menyiapkan tugasan diberi melalui temu bual didapati kesemua murid berasa seronok dan gembira di kelas untuk mempelajari topik sifir dan bagi analisis dokumen, kami mendapati murid-murid dapat menyelesaikan soalan penyelesaian masalah matematik pada kitaran yang kedua. Ini adalah dapatan kajian dari kitaran satu bagi ujian pra dan post. Murid-murid yang gagal di ujian pra didapati lulus bagi ujian post. Ini adalah peningkatan peratus markah dari kitaran satu hingga kitaran kedua Peningkatan markah ini menunjukkan bahawa kaedah multibox memang membantu murid pemulihan tahun 2 dan 3 Dalam mengatasi masalah menjawab latihan sifir asas dan seterusnya objektif kami tercapai Ini adalah tindakan yang kami jalankan untuk mengintegrasikan, mengaplikasikan teknik multibox Murid-murid akan mempelajari teknik bagi setiap sifir dan akan menulis dalam seping kertas bagi menjawab latihan diberi. Jadi kotak multi box ini adalah hanya untuk menarik minat murid untuk mempelajari teknik bagi setiap sifir. Ini adalah teknik bagi sifir kedua, dan ini adalah teknik bagi sifir ketiga. Murid akan menulis dahulu nombor berwarna biru dan akan menulis nombor berwarna merah. Ini adalah teknik bagi sifir keempat. Murid-murid menulis dahulu nombor berwarna biru dan akan menulis nombor berwarna merah. Melalui teknik ini, murid dapat menyelesaikan soalan penyelesaian masalah matematik dengan senang. Ini adalah teknik bagi sifir kelima. Bagi sifir kelima, kami menggunakan dua cara. Cara pertama dari teknik multibox dan cara kedua murid menggunakan jump. Ini adalah teknik bagi sifir keenam. Ini adalah teknik bagi sifir ketujuh. Ini adalah teknik bagi sifir ke-8. Bagi sifir ke-9, murid-murid bagi cara satu, murid-murid akan mengaplikasikan teknik bagi box. Dan cara kedua, murid-murid akan menggunakan jari mereka untuk mengira. Kami mengaplikasikan pelbagai teknik supaya murid-murid lebih berminat untuk mempelajari sifir kami juga menggunakan padlet dan qr code di kitaran kedua. Murid-murid boleh melihat teknik bagi setiap sifir dari sifir kedua hingga sifir kesembilan. Murid-murid juga boleh melihat video bagi mengaplikasikan setiap teknik dan beberapa latihan akan dimasukkan dalam padlet dari semasa ke semasa. Ada beberapa murid yang mengantar jawapan mereka melalui aplikasi padlet ini di kelas Setelah murid menghabiskan tugasan mereka, akan digalakkan untuk menggunakan QR Code untuk menyemak jawapan mereka. Kami pada kitaran yang seterusnya ingin menggunakan Google Form dan juga Jamboard untuk menarik murid-murid mempelajari sifir melalui aplikasi digital ini. Dapat dirumuskan bahawa ini dapat menambah baik amalan pengajaran di samping dapat membantu murid menjawab latihan sifir asas. Kami juga mendapati dapat mencapai kedua objektif kami. Konsep yang digunakan iaitu warna, imej dan akronim dapat membantu murid mengingat dan mempelajari sifir bagi menyelesaikan latihan sifir asas. Berharap dapat menggunakan kaedah multibox ini bagi murid-murid yang lemah dalam setiap sifir di setiap aliran dari tahun 1 hingga 6 supaya murid-murid seronok untuk mempelajari sifir. Kajian ini telah membuktikan multibox dapat membantu murid menjawab latihan sifir asas dengan betul, pantas dan tepat. Sekian sahaja pembentangan saya pada hari ini. Terima kasih. Terima kasih dan tanya atas pembentangan sebentar tadi. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan soalan tersebut di chat box kita nanti. Insya-Allah pembentang akan menjawabnya. Terima kasih cikgu. Satu perkongsian yang menarik. Saya persilakan pula pembentang yang seterusnya iaitu Cikgu Maria, anak perempuan Maria Das. Cikgu Maria dari SJKT Kalemagel, PPD Kuala Mudayan akan membentangkan kajian tindakannya. Dipersilakan cikgu 10 minit dari sekarang. Menabung duit, menambah pendapatan. Menabung ilmu, menambah pengetahuan. Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan dan para peserta kolekem yang dihormati sekalian. Pada hari ini, saya Maria Mariadas dari SJKT Kalimagan akan membentangkan kajian tindakan dan inovasi yang bertajuk Tabung mindaku membantu mengatasi masalah muda lupa bagi meningkatkan kemahiran 3M dalam kalangan murid pemulihan khas. Selaras dengan matlamat Kementerian Pendidikan Malaysia, Unit Pemulihan Khas SCGT Kallimagal menjadi platform bagi membantu murid-murid yang tercicir dalam menguasai kemahiran asas 3M. Dalam aktiviti PDPC kelas pemulihan khas. Pelbagai kaedah dan strategi digunakan bagi murid-murid mencapai objektif pembelajaran yang ditetapkan. Namun, murid-murid masih menghadapi kesukaran untuk menguasai kemahiran 3M. Didapati, murid-murid kurang minat untuk melihat perkaitan bahan yang dipelajari dalam sesi pembelajaran dan ini menyebabkan mereka mudah lupa. Menurut Erik Erikson 1963, Lupaan merupakan satu motif iaitu perkara tertentu sengaja dilupai kerana ia tidak penting atau tidak berguna untuk seseorang individu. Bagi mengatasi situasi ini, amalan tabung mindaku diperkenalkan bagi menarik tumpuan dan minat murid-murid sewaktu aktiviti PDPC. Ini membolehkan Murid-murid sedar akan kepentingan kemahiran yang dipelajari pada akhir aktiviti PdPC. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, pelbagai kaedah dan teknik dalam aktiviti PdPC telah digunakan untuk menyampaikan pelajaran dengan berkesan. Namun, pada akhir sesi PdPC didapati murid-murid menghadapi kesukaran untuk mengingat semula apa yang dipelajari dalam sesi PDPC tersebut. Tinjauan awal yang telah dilaksanakan terhadap lima orang murid tahun tiga melalui kaedah pemerhatian sewaktu aktiviti PDPC didapati punca utama masalah dalam penguasaan kemahiran adalah tabiat mudah lupa. Ini adalah disebabkan kerana mereka tidak sedar akan kepentingan kemahiran 3M sewaktu PDPC. Fokus kajian ini adalah untuk menangani masalah penguasaan kemahiran asas 3M dalam kalangan murid-murid sasaran. Perancangan tindakan difokuskan secara khusus kepada menilai keberkesanan tabung mindaku untuk mengatasi tabiat mudah lupa dengan meningkatkan minat murid untuk menyimpan apa yang telah dipelajari sewaktu PDPC dalam memori mereka. Bagi mengenal pasti keberkesanan kajian tindakan ini, dua persoalan utama perlu dijawab. Pertama, adakah penguasaan kemahiran asas 3M, murid sasaran, dapat ditingkatkan melalui amalan tabung mendaku? Kedua, adakah amalan tabung mendaku dapat meningkatkan daya ingatan murid sasaran. Saya menggunakan model McBride dan Sostak 1994 sebagai panduan untuk melaksanakan tindakan dan inovasi untuk mengatasi permasalahan kajian saya. Model McBride dan Sostak melibatkan 8 peringkat dan setiap peringkat akan dibentangkan secara terperinci. Kajian ini melibatkan lima orang murid pemulihan khas tahun tiga yang terdiri daripada tiga orang murid lelaki dan dua orang murid perempuan. Instrumen yang digunakan untuk pra-ujian dan pasca ujian kajian ini adalah instrumen penentu penguasaan membaca dan menulis serta instrumen penentu penguasaan kemahiran asas matematik. Data yang dikumpul melalui pra ujian dan pasca ujian dianalisis secara kualitatif untuk membuat perbandingan tahap penguasaan murid. Prosedur pelaksanaan tindakan model Mcbride dan Sostak dimulakan dengan peringkat pertama iaitu mengenal pasti masalah. Peringkat kedua mengumpul data Peringkat ketiga, menganalisis data dan membentuk hipotesis. Peringkat keempat, merancang langkah tindakan. Peringkat kelima, melaksanakan langkah tindakan. Peringkat keenam, mengumpul data bagi mengesan perubahan. Peringkat tujuh, menganalisis data dan menilai. Dan akhir sekali, menuju ke kitaran seterusnya. Pada peringkat pertama, iaitu untuk mengenal pasti masalah, tinjauan awal telah dilaksanakan terhadap 5 orang murid tahun 3 melalui kaedah pemerhatian sewaktu aktiviti PDPC. Pada peringkat ini didapati murid-murid menghadapi kesukaran untuk mengimbas kembali apa yang telah dipelajari pada akhir sesi PDPC. Pada peringkat kedua, Data dikumpul melalui praujian menggunakan instrumen penentu penguasaan membaca dan menulis serta instrumen penentu penguasaan kemahiran asas matematik yang dilaksanakan pada bulan Ogos. Seterusnya pada peringkat ketiga, data saringan bulan Ogos dianalisis untuk mengetahui tahap penguasaan 3M kumpulan sasaran bagi membuat perbandingan sebelum dan selepas tindakan. Pada peringkat keempat, tabung Lucina disediakan bagi lima orang murid pemulihan khas tahun tiga yang merupakan sasaran kajian untuk amalan tabung Mindaku. Pada peringkat kelima, aktiviti PDPC dirancang mengikut pedagogi terbeza dan diakhir, diakhiri dengan amalan tabung Mindaku. Kemudian, Aktiviti PDPC berlangsung seperti mana yang dirancang dengan pelbagai kaedah dan teknik pembelajaran. Murid-murid melibatkan diri dalam aktiviti pembelajaran mengikut jadual waktu bagi mata pelajaran Bahasa Melayu dan Matematik. Seterusnya, murid-murid menulis apa yang telah dipelajari sewaktu PDPC, contohnya suku kata, perkataan, ayat mudah ataupun konsep matematik yang ada dalam minda ke atas kertas warna yang telah disediakan. Akhir sekali, murid menabung kertas warna yang telah ditulis ke dalam tabung mindaku yang disediakan pada ruang bilik pemulihan. Pada peringkat ke-6, data dikumpul semula melalui pasca ujian menggunakan instrumen yang sama sewaktu saringan pemulihan bulan Januari. Pada peringkat ketujuh, tafsiran dibuat berdasarkan hasil inovasi data bagi mengenal pasti keberkesanan tabung mendaku. Didapati bahawa amalan tabung mendaku dapat meningkatkan daya ingatan murid disebabkan apa yang dipelajari akan diimbas kembali dan disimpan dalam memori kerana dianggap penting. Pada peringkat ke-8, kitaran ini diteruskan dengan merujuk ke peringkat pertama berdasarkan dapatan kajian. Dapatan kajian melalui analisis pra-ujian dan pasca ujian yang telah dilaksanakan menunjukkan bahawa terdapat peningkatan dalam min markah pasca ujian yang telah dijalankan pada bulan Januari berbanding dengan min markah pra-ujian yang telah dijalankan pada bulan Ogos. Melalui dapatan kajian ini dapat dirumuskan bahawa selepas implementasi amalan tabung mindaku, murid-murid sasaran didapati lebih berminat untuk melibatkan diri dalam proses pembelajaran serta dapat menguasai kemahiran asas 3M dengan sempurna. Amalan tabung mindaku juga terbukti berkesan apabila 3 daripada 5 orang murid sasaran berjaya melepasi saringan pemulihan khas. Secara kesimpulannya, amalan tabung mindaku ini terbukti memberikan satu impak positif dalam meningkatkan kemahiran asas 3M dalam kalangan murid pemulihan khas. Oleh itu, cadangan yang disarankan adalah setiap murid yang menghadapi masalah mudah lupa digalakkan untuk mengamalkan tabung mindaku di akhir sesi PDPC bagi meningkatkan penguasaan kemahiran asas 3M dalam kalangan murid-murid pemulihan khas. Sekian terima kasih. Terima kasih dan tanya atas pembentangan sebentar tadi. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan soalan tersebut di chatbot kita nanti. Insya-Allah, pembentang akan menjawabnya. Terima kasih cikgu. Satu perkongsian yang menarik. Saya persilakan pula pembentang yang seterusnya iaitu Cikgu Pertiba Ganasekaran, Cikgu Pertiba dari SJKT Soma Sundrum, PPD Kuala Mudayan akan membentangkan kajian tindakannya. Dipersilakan Cikgu 10 minit dari sekarang. Selamat sejahtera buat semua. Saya Cikgu Pertiba Ganasekaran, seorang guru bahasa Inggeris yang bertugas di SJKT Soma Sundram dan mempunyai pengalaman selama 13 tahun Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada PPD Kuala Mudaian Yan dan Tim Kolokium Kajian Tindakan dan Inovasi Daerah Kuala Mudaian Yan kerana memberi peluang kepada saya untuk berkongsi kajian tindakan saya. Tajuk kajian tindakan pada pagi ini ialah penggunaan artis book bagi meningkatkan penglibatan murid-murid low pro tahun 4 dalam pembelajaran subjek bahasa Inggeris. Seperti yang kita sedia maklum, bahasa Inggeris merupakan alat komunikasi penting dan haruslah jelas dan lancar penggunaannya supaya murid-murid dapat mencapai kemenjadian yang paling optimum. Justru itu, penglibatan aktif murid-murid amat penting supaya mereka dapat tahu apa yang mereka belajar. Sejajar dengan ini, kajian ini dijalankan untuk mengatasi masalah murid-murid tidak aktif dalam subjek bahasa Inggeris bagi tahun 4 di SJKT Somersundrum. SJKT Somersundrum merupakan sebuah sekolah aliran bahasa Tamil yang mana kebanyakan mata pelajaran diajar dengan menggunakan bahasa ibunda. Kelas tahun 4 merupakan antara kelas yang paling aktif di sekolah saya. Namun, terdapat empat orang murid yang tidak dapat melibatkan diri secara aktif dalam PDP Bahasa Inggeris. Jadi, saya terasa saya perlu bertindak dengan segera untuk mengubah situasi empat orang murid ini. Jadi terlahirlah buku artis book. Seperti yang saya terlebih dahulu maklum, terdapat empat orang murid yang tidak aktif dalam subjek bahasa Inggeris. Dalam pemerhatian saya, mereka tidak fokus semasa proses PDP. Mereka bermain dengan alat tulis dan mereka amat pasif semasa sesi PDP. Mereka tidak dapat memberi respon kepada soalan guru. Dan tidak mampu selesaikan latihan, kesannya murid tidak menunjukkan peningkatan dalam akademik. Oleh itu, fokus kajian saya ialah untuk melibatkan empat murid tersebut secara aktif dalam proses PDP. Untuk uh, isu ini, saya mempunyai empat objektif. Pertama sekali, saya ingin memastikan pelibatan yang aktif murid-murid. Kedua, untuk menghasilkan buku sokongan dan ketiga untuk meningkatkan pencapaian murid. Untuk kajian ini, saya menggunakan model kajian Kemis dan McTaggart 1988. Kaedah analisis yang saya gunakan merupakan kualitatif dan kuantitatif. Ujian pra dan post, temubual, pemerhatian dan penilaian dokumen digunakan sebagai instrumen kajian dan kumpulan sasaran saya merupakan empat murid SJKT Somosundrum yang mempunyai tahap penguasaan bahasa Inggeris yang rendah. Di sini, saya terdapat dua soalan kajian. Yang pertama, adakah penggunaan ArtisBook dapat meningkatkan penguasaan murid-murid dalam subjek Bahasa Inggeris? Kedua, adakah ArtisBook dapat membantu murid-murid terlibat secara aktif dalam pengajaran dan pembelajaran subjek Bahasa Inggeris? Untuk kajian ini, saya gunakan model Chemist dan Taggart. Dengan berlandaskan uh, raja ini, saya mulakan uh, kajian saya dengan Langkah pemerhatian, pasal reflek, merancang dan bertindak. Kita boleh lihat dengan secara detail melalui jadual ini. Dalam langkah pemerhatian, saya merhatikan gelagat empat orang murid pada waktu bahasa Inggeris. Dan saya juga memeriksa workbook empat murid tersebut dan temubual murid itu sendiri untuk um, dapatkan uh, faktor utama yang mereka uh, bergelagat seperti ini penilaian dokumen seperti uh, uh, tip tak penguasaan dokumen TP dan perperiksaan pertengahan tahun digunakan untuk uh, kumpul data awal. Langkah kedua, saya reflect PDP saya. Setelah saya reflect ah uh, setelah saya memerhatikan kelagat mereka, kemudian saya reflect PDP saya sendiri. Mengapa murid ini tidak fokus? Mengapa mereka bosan? Bahan adakah bahaya saya gunakan terlalu membebankan dan kurang aktif untuk belajar? Kedua-nya saya bincang juga dengan guru-guru subjek kelas tahun 4 adakah mereka bergelagak yang sama pada uh, untuk subjek yang lain. Ketiga, langkah perancangan, saya tetapkan intervensi, saya tetapkan objektif, strategi yang perlu saya gunakan dan saya juga fikirkan analisis yang digunakan untuk mengukur kejayaan. Akhirnya saya laksanakan tindakan yang telah dirancang. Ini merupakan bukti penilaian dokumen yang telah saya lakukan di bahagian kiri merupakan markah pertengah tahun 2022 per 100. Jadi keempat-empat murid ini uh, memperoleh markah kurang daripada 30 dan di bahagian kanan merupakan workbook tahun 4. So di sana kita boleh lihat tiada sebarang latihan dibuat, tiada ada attempt untuk dibuat. Seterusnya, uh, langkah uh, gambar di sebelah kiri merupakan sesi temuduga. Saya melaksanakan temuduga ini dalam bahasa Tamil supaya mereka dapat meluahkan perasaan yang sebenar. Gambar yang di sebelah kanan merupakan ujian pra. Kemudian saya melaksanakan intervensi saya dengan menggunakan artis book. Ini merupakan artis book uh, untuk untuk kajian ini. So, dia bersaiz sebegini, senang dibawa dan disimpan. Bila kita tarik dia akan se sebegini. Okey. Ia merupakan sebagai dua kuntum bunga yang satu menghadap ke bawah dan satu menghadap ke uh, ke atas. Ini kandungan di dalam dan di luar dan uh, susunan gambar ataupun perkataan kita boleh letak ikut kesesuaian murid-murid masing-masing. Dia tak semestinya uh, menegak atau melintang dia boleh ikut cerita rasa murid-murid masing-masing. Dan keunikan buku artis ini, dia tidak ada first page dan last page. Kita boleh sambung beberapa A4 yang kita perlukan. Untuk kajian ini, saya telah menggunakan dua A4. Seterusnya, ujian post yang telah saya lakukan. Kemudian, daripada dapatan ujian pra dan ujian post, kita boleh lihat di jadual markah keempat-empat murid ini meningkat Murid 2, 3 dan 4 dapat markah yang penuh manakala murid pertama mendapat markah 15. Namun, dia dapat meningkatkan markah daripada kosong ke 15. Terdapat peningkatan dalam min markah dan peratus bagi ujian post berbanding ujian pra. Kesimpulannya, artis book dapat meningkatkan penguasaan murid-murid dalam subjek bahasa Inggeris. Maka, saya dapat menjawab soalan kajian pertama saya. Ini merupakan evidence ujian ...PRA dan Ujian POS yang telah saya lakukan kepada keempat-empat murid. Seterusnya, dari pemerhatian, murid-murid ini suka melakukan aktiviti... ...dengan menggunakan artis book. Mereka bersemangat untuk menghias, meng, aa, menggunting dan mewarnakan dan menjaga... ...buku tersebut dengan baik. Mereka juga menolong sesama sendiri untuk aa, melakukan aktiviti ini. Ini juga kita kita boleh nampak teori kepelbagaian... Uh, kecerdasan dalam aktiviti ini. Siapa yang boleh uh, warna, dia tolong warna. Siapa yang boleh explain, dia tolong explain. Dan kedua, keempat empat murid ini membaca bersama tanpa disuruh oleh guru. Ini merupakan perubahan positif yang paling ketara. Dan mereka dapat membaca dengan lancar. Ketiga, mereka boleh memberi respon dalam sesi PDP, menjawab soalan-soalan kebal terutamanya. Keempat, mereka mempamerkan artis book kepada rakan-rakan di kelas. Ini merupakan impak yang paling besar dalam kajian saya. Sebelum ini mereka pasif, sekarang mereka dapat menggunakan artis buku ini untuk uh, bercakap ataupun bercerita tentang pelajaran bahasa Inggeris. Kesimpulannya, artis buku dapat membantu murid-murid terlibat secara aktif dalam pengajaran dan pembelajaran subjek bahasa Inggeris. Maka, saya dapat menjawab soalan kajian yang kedua. Hasil kajian menunjukkan penggunaan artis buku dapat meningkatkan pelibatan aktif dan tahap penguasaan murid-murid low proficiency. Yang kedua, waris murid-murid juga berkongsi pendapat dengan saya bahawa mereka rajin membaca artis book ini. Daripada proses intervensi, saya dapat lihat beberapa penambahbaikan. Yang pertama, rekod bacaan. Dia kita rekodkan pembacaan mereka dan selitkan QR code di artis book. Kedua, wujudkan Telegram group supaya mereka dapat melihat antara satu sama lain apa yang mereka buat di rumah ataupun di kelas. Kedua, artis book ini boleh dianjakkan kepada skill tulisan. Seterusnya, showcase. Kita perlu membuat showcase, mempamerkan book, artis book ini ke warga sekolah supaya uh, mereka dapat diberi penghargaan. Nah, kerja mereka juga diberi penghargaan dan ini merupakan suntikan yang paling positif kepada diri mereka. Kesimpulannya, saya ingin kekalkan kaedah ini untuk pengajaran pada sesi yang akan datang kerana ia praktikal dan kos yang murah. Ia berupaya menarik minat murid untuk terlibat aktif dalam subjek bahasa Inggeris dan ia merupakan satu pendekatan yang boleh diaplikasi untuk semua aras murid. Terima kasih. Terima kasih dan tanya atas pembentangan sebentar tadi. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan soalan tersebut di chat box kita nanti. Insya-Allah pembentang akan menjawabnya. Terima kasih cikgu. Satu perkongsian yang menarik. Saya persilakan pula pembentang yang seterusnya iaitu Dr. Muruga Krishnan. Dr. Muruga dari SMK Tanjung Puteri BPD Baling akan membentangkan kajian tindakannya. Dipersilakan Dr. 10 minit dari sekarang. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Hari ini saya membentangkan kajian saya bertajuk Kaedah Persilangan Kayu Aiskrim dalam tajuk Kesimbangan Kesimbangan pasaran tingkatan 4. Pengenalan murid 4 akaun merupakan tahap penguasaan dan kemahiran adalah sederhana. Semasa pengajaran dan pembelajaran PDPC mata pelajaran ekonomi murid menunjukkan tidak begitu berminat dan mengantuk ketika PDPC berlangsung kelas. Murid kelas 4 akaun merupakan pelajar yang sederhana dan sebilangan pelajar adalah lemah. Fokus kajian saya ialah, semasa saya menyemak kertas kuis murid empat akaun, saya berasa sedih dengan tak penguasaan murid terhadap tajuk kesimbangan pasaran. Penyata masalah dan isu kajian, isu pertama, murid empat akaun kurang memahami konsep kesimbangan pasaran. Isu kedua, murid empat akaun kurang memahami keadaan pasaran. Objektif kajian ini dapat dibagikan kepada dua iaitu objektif umum dan objektif khusus. Objektif umum adalah meningkatkan prestasi mata pelajaran ekonomi di sekolah dan mengatasi masalah murid yang masih lemah dalam topik kesimbangan pasaran. Objektif khusus terdiri daripada tiga. Yang pertama, Meningkatkan kebolehan dan minat murid menjawab soalan-soalan kesimbangan pasaran Yang kedua, melukis raja kesimbangan pasaran berdasarkan jadual permintaan dan penawaran pasaran Yang ketiga, menjelaskan kesan lebihan permintaan atau lebihan penawaran ke atas harga dan kuantiti berdasarkan jadual dan raja Metodologi kajian Sebelum saya menjalankan kajian ini, tinjauan awal telah dilaksanakan melalui pemerhatian dan temubual bertujuan untuk mengukur minat murid terhadap tajuk kesimbangan pasaran. Seterusnya, lokasi kajian Sekolah Menengah Kebangsaan Tanjung Buteri Kedah, sampel kajian 20 orang murid tingkatan 4 ekor, alat dan instrumen kajian, ujian pra dan ujian pasca, kaedah persilangan kayu ais krim, prosedur pengumpulan data, yang pertama, pemerhatian, yang kedua, temubual, yang ketiga, gerak pencapaian. Kaedah analisis data, kajian ini telah menggunakan model WIN 1946, Data yang dikumpul dianalisis secara kualitatif. Persoalan kajian. Pertama, adakah kaedah persilangan kayu aiskrim dapat meningkatkan kefahaman murid dalam tajuk kesimbangan pasaran? Persoalan kajian kedua, adakah kaedah persilangan kayu aiskrim dapat meningkatkan minat murid dalam tajuk kesimbangan pasaran? Baiklah, tindakan yang dilaksanakan seterusnya adalah... Model kajian tindakan Lewin merancang, bertindak, memerhati dan mereflek. Pemerhatian, temubual, ujian pera, memperkenalkan kaedah dan ujian pos. Aktiviti yang dilaksanakan adalah intervensi. Langkah pertama, setiap murid diberi kayu aiskrim untuk membina keluk kesimbangan pasaran iaitu paksi harga, paksi kuantiti, keluk penawaran pasaran dan keluk permintaan pasaran. Langkah kedua, setiap murid diberi kayu aiskrim untuk menentukan harga kesimbangan dan kuantiti kesimbangan. Paksi harga yang tepat, paksi kuantiti yang tepat Kelok DD dan kelok SS yang tepat. Pelajar melabelkan harga kesimbangan iaitu P0. Kuantiti kesimbangan Q0. Dan titik kesimbangan E. Baiklah. Langkah ketiga. Murid menggunakan kayu ais krim untuk menentukan kelebihan lebihan penawaran dan menulis strategi pasaran. Pelajar mendapat sebatang kayu aiskrim iaitu menentukan P1. P1 adalah kawasan yang lebihan penawaran. Strategi adalah apabila pasaran menghadapi lebihan penawaran, firma akan menurunkan harga supaya mencapai keseimbangan pasaran. Baiklah, langkah keempat Murid menggunakan kayu ais krim untuk menentukan lebihan permintaan dan menulis strategi pasaran. Kumpulan sasaran menerima sebatang kayu ais krim untuk menentukan P2. Situasi pasaran P2 adalah lebihan permintaan. Apabila pasaran berlaku lebihan permintaan, firma akan menaikkan harga supaya mencapai titik kesimbangan. Pemerhatian, dapatan kajian sebelum dan selepas. Sebelum berdasarkan pemerhatian yang dibuat sepanjang proses pengajaran dan pembelajaran yang lalu, saya mendapati murid tingkatan 4 akaun masih lagi bersikap malas dan mengantuk ketika PDPC berlangsung di kelas. Selepas memperkenalkan Kaedah persilangan kayu aiskrim pelajar menggunakan kaedah tersebut iaitu mereka sangat rajin dan suka membuat soalan berkaitan dengan keseimbangan pasaran di kelas. Refleksi bagi pemerhatian pelajar seramai 20 orang pelajar per 20 orang pelajar sangat suka menjawab soalan keseimbangan pasaran. Dapatan kajian seterusnya adalah temu bual. Sebelum saya telah menebual beberapa orang murid empat akaun untuk mendapatkan pandangan terhadap tajuk kesimbangan pasaran seperti berikut. Murid satu. Adakah anda berminat mata pelajaran ekonomi? Jawapan pelajar, saya tidak suka mata pelajaran ekonomi kerana konsep suka diafal. Murid kedua, adakah anda suka kaedah tradisional yang digunakan oleh guru anda? Jawapan, saya tidak suka kaedah cikgu kerana bosan dan mengantuk. Selepas itu, saya memperkenalkan kaedah tersebut, kaedah persilangan ais krim dalam tajuk kesimbangan pasaran, hasil kajian seperti berikut. Iaitu, murid satu, cikgu, saya suka guru mata pelajaran ekonomi kerana mendedahkan kaedah baharu dalam tajuk kesimbangan pasaran. Murid kedua, Kaedah ini memberi peluang saya main bersama dengan rakan saya di Dewan Sekolah dalam tajuk kesimbangan pasaran. Dapatan kajian seterusnya bagi mencapai objektif kajian 2 dan 3 yang ni adalah analisis ujian pra dan ujian post. Baiklah, dapatan kajian seterusnya adalah pencapaian murid dalam ujian pra dan ujian post. Ujian pera pelajar yang baik hanya empat orang Manakala memuaskan adalah enam belas orang murid Selepas saya memperkenalkan kajian Kaedah kajian tersebut Cemerlang dua belas murid Baik enam murid Memuaskan dua murid Rumusan dan cadangan kajian Kajian tindakan ini telah membuktikan bahawa kaedah penggunaan kayu aiskrim dapat membantu murid tingkatan 4 Akaun dan dapat meningkatkan minat murid terhadap topik tersebut. Kaedah ini dapat merentasi kurikulum dalam sesi pengajaran dan pembelajaran iaitu mata pelajaran matematik. Rumusan dan cadangan kajian, kaedah ini dapat disarankan murid tingkatan enam iaitu semasa satu mikroekonomi. Baiklah, kesimpulan kajian ini oleh itu kaedah ini dapat ditingkatkan keputusan murid malah meningkatkan minat murid terhadap tajuk tersebut. Pengkaji sentiasa berganding bahu terhadap kebajikan murid dalam PDPC dari segi teknik dan kaedah PDPC yang berkesan. Sekian terima kasih. Terima kasih dan tanya atas pembentangan sebentar tadi. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan soalan tersebut di chat box kita nanti. Insya-Allah pembentang akan menjawabnya. Terima kasih cikgu. Satu perkongsian yang menarik. Saya persilakan pula pembentang yang seterusnya iaitu Cikgu Tan Yong Gi. Cikgu Tan Yong Gi dari SJKC Yok Kiong Serdang PPD Kulim Bandar Baru akan membentangkan kajian tindakannya. Dipersilakan Cikgu 10 minit dari sekarang. Salam sejahtera, nama saya Tan Yong Gi dari SJKC Yok Kiong. Tajuk pembentangan saya pada hari ini ialah penggunaan Moving One untuk membantu murid tahun 2 menguasai kemahiran menambah secara mampu semula pengenalan. Jantan 2016 berpandangan bahawa BBM diaplikasikan dalam proses PDP adalah untuk membantu murid yang lemah dalam menguasai sesuatu kemahiran. Refleksi awal Selepas menyemak latihan murid tahun 2, saya mendapati bahawa beberapa orang murid susah untuk menguasai pembelajaran secara abstrak. Jadi, saya telah memberikan bimbingan secara individu kepada mereka. Namun, saya telah mengalami kesuntukan masa untuk mengajar kemahiran asas kerana saya hanya dapat menjalankan bimbingan pada waktu rehat ataupun sebelum waktu persekolahan. Jadi, saya telah menghasilkan bahan bantu mengajar BBM yang kreatif iaitu Moving One untuk membantu murid tahun 2 menguasai konsep operasi asas matematik. Penyataan masalah Beberapa orang murid tahun 2 kurang mahir dalam penguasaan operasi penambahan secara mengumpul semula. Mereka juga cuai semasa membuat latihan. Fokus kajian yang telah saya pilih ialah kemahiran menambah secara mengumpul semula, melibatkan dua digit hingga tiga digit nombor dalam lingkungan seribu bagi murid tahun dua. Objektif kajian Yang pertama, meningkatkan kemahiran operasi penambahan secara mengumpul semula dalam karangan murid tahun dua melalui intervensi moving one. Kedua, meningkatkan kecukupan murid tahun dua dari segi masa untuk menjawab soalan operasi penambahan secara mengumpul semula melalui penggunaan bahan concrete Moving One. Metodologi kajian Saya telah menjalankan kajian ini di dalam kelas tahun 2. Saya menggunakan ka kaedah kuantitatif untuk menjalankan kajian ini. Saya memilih dua orang murid perempuan tahun 2 sebagai sampel kajian. Prosedur pengumpulan data Yang pertama, ujian diagnostik. Kedua, ujian pra ketiga intervensi. dan akhirnya ialah ujian pasca. Instrumen kajian. Instrumen kajian yang telah saya pilih ialah senarai semak pemerhatian masa ujian serta ujian pra dan ujian pasca. Kaedah analisis data yang telah saya gunakan ialah analisis pemerhatian berstruktur bagi masa ujian dan analisis ujian bertulis iaitu ujian pra dan ujian pasca. Soalan kajian. Yang pertama, adakah murid tahun 2 dapat meningkatkan kemahiran operasi penambahan secara mumpu semula melalui intervensi Moving One? Kedua, adakah penggunaan bahan konkret Moving One dapat meningkatkan kecekapan murid tahun 2 dari segi masa untuk menjawab soalan operasi penambahan secara mumpu semula? Tindakan yang dilaksanakan. Saya telah menjalankan intervensi ini secara tiga peringkat. Peringkat intervensi pertama iaitu peringkat concrete. Murid diberi peluang untuk memanipulasikan intervensi concrete iaitu moving one. Peringkat intervensi kedua iaitu peringkat semi concrete. Murid menggunakan template yang mempunyai lorong khas untuk menjawab soalan. Peringkat intervensi ketiga iaitu peringkat abstract. Murid menjawab soalan bentuk lazim biasa tanpa bantuan bahan concrete. Langkah pelaksanaan bagi moving one yang pertama, mulai membacakan kad soalan. Contohnya, soalan ialah 174 tambah 49. Jadi, mulai perlu mencarikan penutup botol yang menunjukkan nombor pertama iaitu 174 dan nombor kedua 49. Kemudian, mulai perlu meletakkan kedua-dua penutup botol pada nilai tempat yang betul. Kemudian, mulai perlu mengirakan jumlah ruangan sah. Jika jumlah ruangan sel melebihi daripada 9, maka murid perlu meletakkan penutup botol yang bernombor 1 pada lorong khas untuk didorakkan ke atas ruangan pulau. Contohnya, 4 tambah 9 ialah 13. Jadi, 3 perlu diletakkan pada ruangan sa dan 1 perlu diletakkan pada lorong khas untuk didorakkan ke atas ruangan pulau. Hal ini bermaksud 10 daripada ruangan sah telah dikumpul semula ke ruangan pulau. Kemudian, satu tambah tujuh tambah empat ialah dua belas. Jadi, dua perlu diletakkan pada ruangan puluh dan satu perlu diletakkan pada lorong kas untuk didorakkan ke atas ruangan ratus. Hal ini bermaksud, seratus daripada ruangan puluh telah dikumpul semula ke atas ruangan ratus. Akhirnya, murid perlu mengirakan jawapan. Jawapan akhirnya ialah dua ratus dua puluh tiga. Di sini, saya lampirkan video pelaksanaan Moving One. Marilah tonton bersama-sama. Yang pertama, murid perlu membacakan kas soalan. Contohnya, soalan ialah 174 tambah 49. Maka, murid perlu mencarikan petunjuk-petunjuk yang menunjukkan nombor pertama iaitu 174 dan juga nombor kedua 49. Mereka perlu meletakkan kedua-dua nombor pada nilai tempat yang betul. Seterusnya, murid perlu memeriakan jumlah ruangan sah. Jika jumlah ruangan sah melebihi sembilan, maka murid perlu mencarikan tutup botol yang berada satu untuk diletakkan pada lorong tas dan dilorekkan ke atas ruangan pulau. Contohnya, empat tambah sebenarnya tiga belas. Jadi, tiga perlu diletakkan pada ruangan sah dan satu perlu diletakkan pada lorong tas untuk dilorekkan ke atas ruangan pulau. Hal ini bermaksud sepuluh daripada ruangan sah telah dikumpul semula ke ruangan puluh. Seterusnya, satu tambah tujuh tambah empat ialah dua belas. Jadi, dua puluh diletakkan pada ruangan puluh dan satu puluh diletakkan pada ruangan khas untuk dilorekkan ke atas ruangan ratus. Hal ini bermaksud, seratus daripada ruangan puluh telah dikumpul semula ke ruangan ratus. Okay, akhirnya, satu tambah satu ialah dua. Jadi, jawapan akhirnya ialah 223. Dapatan kajian, analisis pemerhatian, perbandingan masa ujian melalui graf ini didapati bahawa peserta kajian A telah mencapai peningkatan kecekapan dari segi masa iaitu 13 minit. Manakala peserta kajian B telah mencapai peningkatan kecekapan dari segi masa iaitu 6 minit. Analisis ujian bertulis Perbandingan maka ujian pra dan ujian pasca. Melalui graf ini didapati bahawa peserta kajian A telah mencapai peningkatan maka sebanyak 60% dan peserta kajian B telah mencapai peningkatan maka sebanyak 50%. Rumusan dan perbincangan. Melalui intervensi moving one, murid tahun 2 telah mencapai peningkatan maka ujian pasca Melalui intervensi ini, Mulai tahun 2 telah menunjukkan peningkatan dari segi kecekapan masa dalam menjawab ujian pasca. Peserta kajian dapat meningkatkan kemahiran dalam menjawab soalan penambahan secara mumpu semula melalui moving one yang bersifat konkret. Cadangan penambahbaikan Intervensi moving one terdapat beberapa kelemahan. Yang pertama ialah kekurangan unsur TMK saya mencadangkan agar saya boleh menggabungkan idea Moving One ke dalam kosmer yang berbentuk animasi. Dengan ini, murid dapat menjalankan intervensi di mana-mana tempat dan bila-bila masa. Kedua, kekurangan unsur seni visual. Saya mencadangkan agar saya boleh melekatkan kertas warna yang berwarna-warni pada latar belakang papan Moving One. Dengan ini, murid dapat membezakan ruangan sah, ruangan pulau dan ruangan ratus dengan lebih jelas. Kesimpulan, Intervensi Moving One dapat meningkatkan pencapaian murid dalam ujian pasca dan juga dapat mengurangkan masa untuk menjawab ujian pasca. Intervensi ini sesuai digunakan di SK, SJKC, SJKT dan kelas pemulihan. Walau bagaimanapun, latihan secara berterusan perlu dilaksanakan supaya dapat mengekalkan penguasaan murid terhadap topik ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih dan tanya atas pembentangan sebentar tadi. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan soalan tersebut di chatbot kita nanti. Insya-Allah, pembentang akan menjawabnya. Terima kasih cikgu. Satu perkongsian yang menarik. Saya persilakan pula pembentang yang seterusnya iaitu Cikgu Anusha Veni, anak perempuan Velusami, Cikgu Anusha dari SJKT Palanisami Kumaran, PPD Kuala Mudayan akan membentangkan kajian tindakannya. Dipersilakan Cikgu 10 minit dari sekarang. Selamat sejahtera, saya Anusha Veni dari SJKT Palmi Sami Kumaran ingin membentangkan tajuk kajian Pembinaan dan Penilaian Modul Pembelajaran Peribahasa Tamil berdasarkan aplikasi Quizlet dalam pembelajaran dan pemudacaraan di sekolah jenis kebangsaan Tamil. Dalam DSKP Bahasa Tamil, telah menekankan kepada lima aspek iaitu membaca, menulis, Mendengar sastra dan tatabahasa dalam sastra itu terdapat tujuh jenis. Saya memilih palemoli peribahasa Tamil sebagai masalah kajian saya. Okey, semasa saya membuat uh, pemerhatian di dalam kelas, saya mendapati bahawa murid cepat berasa bosan dan kurang memberi perhatian semasa pembelajaran peribahasa Tamil. Bukan itu sahaja, mereka juga bersifat pasif dan kurang berkeyakinan semasa menjawab soalan yang diajukan oleh Cegu. Mereka juga tidak berani memberi idea dan pandangan berdasarkan peribahasa tanah. Hal ini diturut disokong oleh pengkaji Yunus 2013. Semasa saya melihat dialog prestasi 2022, saya mendapati bahawa murid mengalami kesukaran dalam menjawab soalan peperiksaan berkaitan peribahasa tamil. Bukan itu sahaja, semasa mereka menulis karangan, mereka juga menggunakan peribahasa yang salah atau kurang tepat dalam karangan. Yang ini juga turut disokong oleh Devarajan 2011. Okey, saya membina objektif kajian berdasarkan model AD. Model AD menyatakan lima aspek iaitu analisis, reka bentuk, pelak, pembentukan, pelaksanaan dan penilaian. Berdasarkan lima aspek itulah saya mengagihkan ke, kepada tiga fasa iaitu fasa keperluan, fasa reka bentuk modul, fasa penilaian. Objektif pertama saya ialah mengenal pasti masalah pembelajaran peribahasa Tamil dalam karangan murid-murid SJKT. Objektif kedua, mendapatkan pandangan guru terhadap modul pembelajaran peribahasa Tamil berdasarkan aplikasi Quizlet. Yang ketiga adalah mengenal pasti keberkesanan modul pembelajaran peribahasa Tamil berdasarkan aplikasi Quizlet. Okey, soalan kajian pertama saya ialah apakah masalah pembelajaran dalam peribahasa Tamil dalam karangan murid-murid tahun 5. Soalan kedua saya ialah apakah pandangan guru terhadap kesesuaian kandungan bahan pembelajaran dan aspek pedagogi modul pembelajaran berdasarkan aplikasi Quizlet. Yang ketiga adalah sejauh manakah keberkesanan modul pembelajaran peribahasa Tamil berdasarkan aplikasi Quizlet. Okey, untuk lokasi lokasi kajian saya saya memilih SJKT Paleni Sami Kumara. Terdapat 15 orang responden bagi kajian tindakan saya, bagi menilai modul pembelajaran saya, saya telah memilih 10 orang guru dan kaedah yang digunakan oleh saya ialah kaedah anal, kaedah kualitatif dan kaedah kuantitatif. Instrumen yang digunakan oleh saya ialah pemerhatian, soal selidik, ujian pra dan ujian post. Okey, macam mana saya memproses pengumpulan data ini? Selepas saya mengambil keputusan soal selidik, saya masuk dalam SPSS versi 26, saya analisisnya, saya mendapat mean, lepas tu t-test, dapat variable pemboleh ubah untuk ujian pra dan ujian post. Okey. Bagi soalan kajian pertama saya, saya mengedarkan soal selidik kepada 15 orang pelajar Ha, 15 orang pelajar saya mendapati eh, dalam soal selidik itu terdapat 3 bahagian dan setiap bahagian itu terdapat 10 soalan bahagian pertama teknik atau pendekatan yang diamalkan di sekolah kedua implikasi melalui pendekatan terhadap pengamalan pembelajaran peribahasa tamil ketiga adalah halangan yang dihadapi oleh murid semasa mempelajari peribahasa tamil dengan soal selidik selidik ini saya mendapati bahawa kebanyakan murid tidak berminat dengan pendekatan konvensional dan mereka mengharapkan sesuatu pembelajaran yang aa, terbaru berdasarkan ICT oleh sebab itulah saya membina satu modul pembelajaran iaitu Tagawal Tollin Petil Palamuli Katral Pudia Anugumure dan ini adalah satu buku panduan sahaja macam mana mereka nak login dalam aa, aplikasi Quizlet melalui Google Classroom Lepas tu di sana ada link lapan jenis link dan QR code sekali. Mereka akan aa, masuk melalui QR code ataupun link untuk mempelajari aa, peribahasa Tamil. Modul pembelajaran yang dicipta oleh saya juga dinilai oleh 10 orang guru melalui soal selidik. Dalam soal selidik itu, terdapat tiga kandungan, kesesuaian kandungan, bahan pembelajaran, aspek pedagogi nilai uh, nilai itu akan dimasukkan dalam fazi delphi dan di, sama ada modul itu diterima atau tidak nilai yang diterima oleh saya ialah 0.094 bermakna modul pembelajaran ini boleh diterima Okey, apakah yang terdapat dalam aplikasi saya? Terdapat banyak didik hibur. Saya, saya cuma pilih empat jenis saja iaitu flashcard, learn, Match dan test. Dalam flashcard itu ada audio, gambar yang berwarna-warni, serta peribahasa dan maksudnya, situasi juga. Dalam Selepas murid-murid mempelajarinya, mereka akan disambung dengan uh, learning activity. Iaitu dalam learning activity itu terdapat dua jenis iaitu bentuk aneka pilihan dan subjektif. Murid, uh, segala yang mereka belajar dalam flashcard akan diberi latihan dalam bentuk learn mereka akan selepas itu mereka akan masuk kepada aktiviti di dehibur iaitu permainan matching game itu juga berkaitan dengan flashcard juga selepas melengkap tiga aspek ni mereka boleh menilai diri sendiri dengan test di sini keputusan akan keluar serta merta Okey, semasa ujian pra, saya mendapati bahawa kebanyakan murid dikategorikan dalam Grade F, grade E, D. Tetapi selepas intervensi ini, ada uh, beberapa murid mendapat grade A, B, C. Dan grade D, E, F adalah cuma 3 orang sahaja. Nilai T yang diperoleh oleh saya ialah negatif 12.441 bersamaan dengan nilai signifikan. Hal, perbe perbezaan nilai signifikasi signification menunjukkan bahawa uh, antara ujian post dan ujian pra dapat diterima. Okey, rumusan. Aplikasi Quizlet ini diperluas lagi ke atas sampel atau responden yang lebih ramai dengan melibatkan pelbagai kategori murid dan sekolah supaya hasil dapatan kajian akan lebih menyeluruh. Bukan itu sahaja, aplikasi ini juga boleh dilaksanakan bagi semua pelajaran mata pelajaran. Kesimpulan, modul pembelajaran peribahasa Tamil berdasarkan aplikasi Quizlet dapat membantu dalam mempertingkatkan prestasi pencapaian pembelajaran ke atas Murid-murid tahun lima. Berikut adalah beberapa bukti yang saya menjalankan kajian tindakan saya di sekolah. Sekian, terima kasih. Terima kasih dan tanya atas pembentangan sebentar tadi. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan soalan tersebut di chatbot kita nanti. Insya Allah pembentang akan menjawabnya. Terima kasih cikgu. Satu perkongsian yang menarik. Saya persilakan pula pembentang yang seterusnya iaitu Cikgu Muhammad Rashidi bin Muhammad Ismail. Cikgu Muhammad Rashidi dari SK Sungai Pasir Kecil PPD Kuala Mudayan akan membentangkan kajian tindakannya. Dipersilakan Cikgu 10 minit dari sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah Syukur saya kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya Pak saya bersama-sama di dalam kolegium kajian tindakan dan inovasi bagi tahun 2023 ini. Saya Muhammad Rashidi, dan Muhammad Ismail, guru bimbingan dan kaunseling di Sekolah Kebangsaan Sungai Pasir Kecil, daerah Kuala Mudayan akan membentangkan kajian tindakan saya iaitu penggunaan aplikasi AppShift dalam pelaksanaan aktiviti Amalan Guru Penyayang Tuan-tuan dan perempuan sedang hadirin yang dihormati sekalian Sekolah Kebangsaan Senggara Pasir Kecil kini mengorak langkah bagi mengurangkan beban guru dari aspek pengurusan masa dalam pelaksanaan aktiviti Amalan Guru Penyayang di peringkat sekolah melalui penggunaan aplikasi AppSheet Untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan menurut AppSheet media 2019 AppSheet merupakan laman web yang menyediakan platform pembangunan tanpa kod untuk perisian aplikasi yang membolehkan pengguna membangunkan aplikasi mudah alih menggunakan sumber data seperti Google Drive dan tukar data atas talian yang lain, lain. Laman usaha sepang ini telah dilancarkan pada tahun 2014 dan berkembang pesat. AppSheet memberikan perkhidmatan ini secara cuma kecuali sekiranya pengguna ingin menambah fungsi-fungsi tertentu. Fungsi dan kelebihan AppSheet ini yang pertama di mana membangunkan mobile app secara atas talian. Di mana pengguna membangun mobile app sendiri dengan mudah secara atas talian ia dapat diakses menerusi mana-mana enjin carian. Lagi pengguna mempunyai capaian internet. Yang kedua, dari segi penyediaan sampel mobile app mengikut kategori, pengguna tidak perlu lagi hendak memikirkan kategori tertentu untuk membangunkan mobile app kerana AppSheet telah pun menyediakan beberapa sampel biasa yang digunakan untuk mobile app mengikut kategori. Dan yang, ke yang ketiga, membangunkan mobile app berdasarkan sumber sedia ada. Kelebihan utama AppSheet ialah membantu pengguna membangunkan mobile app Berdasarkan sumber data yang ada daripada Google Drive, uh, Dropbox, Platform Split, uh, Spreadsheet dan pekalan data atas talian yang lain Penyertaan masalah Langkah penggunaan aplikasi AppSheet merupakan rentetan daripada maklum balas tentang kuasa unik bimbingan kausin sekolah yang mahukan pembaharuan dilakukan dalam aktiviti amalan guru panjang di sekolah hasil jawapan awal daripada soal sidik mendapati 97.8% bersetuju bahawa aktiviti ziarah jana dan ucapan hari jadi murid agak terbeban dari aspek pengurusan masa. Objektif kajian. Objektif umum penggunaan aplikasi AppShape dalam mengatasi beban dari aspek pengurusan masa dalam pelaksanaan aktiviti amalan guru penyayang. Aktiviti khusus Mengenai pasti persepsi guru-guru terhadap penggunaan aplikasi AppSheet dalam pelaksanaan amalan guru penyayang yang melibatkan aktiviti ziarah cakna dan ucapan hari jadi murid. Metodologi kajian. Kajian adalah terdiri daripada lima orang responden yang merupakan ahli jawatan kuasa unit bimbingan kawasan sekolah. Dan ini mengandungi mengandungi tiga kitaran tinjauan dilaksanakan berdasarkan soal sidik yang menggunakan skala tiga likid data daripada soal sidik dianalisis dengan menggunakan kaedah kerapan ratusan disebabkan data bersifat ordinal soalan kajian apa konsepsi guru-guru terhadap penggunaan aplikasi AppShape dalam pelaksanaan amalan guru penyayang yang melibatkan aktiviti ziarah makna dan ucapan hal jadi murid. Tindakan yang dilaksanakan iaitu yang pertama, sekarang pertama melihat dari segi jawan awal persepsi guru, dan kedua penggunaan aplikasi AppSheet dan cara ketiga maklum balas penggunaan aplikasi penggunaan aplikasi, aplikasi AppSheet. Kita melibatkan tiga ketiga iaitu pemahaman dan tindakan pengumpulan dan penganalisa uh, penganalisisan data yang terakhir adalah refleksi di mana melibatkan kajian ini melibatkan kitaran iaitu kitaran 1 2 dan 3 hasil dapatan kajian di mana tabatan tinjauan awal mendapati responden berpendapat isu kaitan pelaksanaan aktiviti amalan guru penyelidikan yang membebankan dalam aspek pengurusan masa bagi aktiviti jarak jangka dan hari harian murid setelah definisi penggunaan aplikasi AppSheet digunakan dan utamanya sependapati persepsi responden sudah berubah mereka berpendapat penggunaan aplikasi AppSheet tidak membebankan dan boleh dilaksanakan dalam masa terdekat Dapatan kajian ini menunjukkan perubahan persepsi responden. Mereka berpendapat penggunaan aplikasi Fshape tidak membebankan dan boleh dilaksanakan dalam masa singkat. Penggunaan aplikasi Fshape ini memberikan persepsi positif dalam kalangan responden bagi tambah baikkan yang mengurangkan beban dan pengurusan masa yang panjang kepada mereka. Kesimpulan kajian ini di mana kajian ini adalah berdasarkan andaian penyidik bahawa penggunaan aplikasi AppShip mampu mengurangkan beban dalam aspek pengurusan masa bagi aktiviti ziarah dakna dan ujian hari jadi murid dalam pelaksanaan amalan guru penyayang di peringkat sekolah. Maklum balas daripada responden digunakan untuk menambah baik fungsi aplikasi AppShip dari masa ke semasa supaya menjadi aplikasi yang mesra pengguna. Proses penggunaan secara kajian ini penting supaya memenuhi keperluan guru. Kajian tidak akan lanjut akan diadakan bagi mengukur persepsi keseluruhan guru sebagai kesinambungan daripada kajian yang telah dijalankan. Ha, ini, ini contoh aplikasi AppShade yang digunakan pakai oleh jawatan kuasa unit bimbingan akaunting sekolah melalui telefon masing-masing. Setakat ini saja pembentangan saya pada hari ini. Selamat dan silap, mohon maaf dari saya. Yang baik itu daripada Allah. Yang salah dan silap itu daripada saya sendiri. Kekurangan itu daripada saya sendiri. Sekian. Wabilahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekian terima kasih. Terima kasih dan tanya atas pembentangan sebentar tadi. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan soalan tersebut di chat box kita nanti. Insya-Allah pembentang akan menjawabnya. Terima kasih cikgu. Satu perkongsian yang menarik. Saya persilakan pula pembentang yang seterusnya iaitu Cikgu Punita, anak perempuan Subramaniam. Cikgu Punita dari SJKT Ladang Skaboro Bahagian 2 PPD Kuala Mudayan akan membentangkan kajian tindakannya. Dipersilakan Cikgu 10 minit dari sekarang. Salam sejahtera dan selamat pagi. Saya Punita Subramaniam dari SJKT Ladang Skaboro Bahagian 2. Tajuk Kajian tindakan saya ialah meningkatkan kemahiran asas murid terhadap kosakata dalam bahasa Inggeris, spelling BAI. Pengenalan Kesan PDPR semasa pandemik COVID-19 terhadap murid-murid adalah mengakibatkan learning loss dan juga learning gap. Murid-murid tidak dapat mengikuti PDPR sepenuhnya kerana tidak mempunyai gadget, capaian internet ataupun capaian yang sangat lemah. Melalui pemerhatian guru-guru setelah berlangsungnya sesi persekolahan secara bersemuka mulai awal tahun ini, mereka mendapati sesi PDPC tidak dapat dilakukan dengan baik disebabkan literasi murid-murid terhadap bahasa Tamil, bahasa Melayu bah maupun bahasa Inggeris sangat lemah. Re uh, dari refleksi awal, Guru dalam pemerhatian awal didapati murid-murid kurang berkomunikasi dalam bahasa Inggeris semasa aktiviti-aktiviti PDPC dijalankan dan sukar berkomunikasi kerana kelemahan dalam penguasaan kosakata dalam bahasa Inggeris. Sesi ujian pra diadakan untuk mengkategorikan murid. Ujian pra diadakan di mana murid diminta untuk menulis kosakata dalam bahasa Inggeris dalam masa 2 minit. Maklum balas murid pula melalui pretest, guru dapat mengkategorikan murid mengikut tiga tahap berikut. Tahap 1, menulis melebihi 20 kosa kata dalam masa 2 minit. Tahap 2, menulis kurang daripada 20 kosa kata tetapi melebihi 10. Dan juga tahap 3, menulis kurang daripada 10 kosa kata dalam masa 2 minit. Penyataan masalah pula punca masalah yang utama ialah kerana mereka tidak dapat berkomunikasi dalam bahasa Inggeris disebabkan oleh kelemahan menguasai kosakata dalam bahasa Inggeris. Fokus kajian pula kajian ini adalah untuk menangani masalah tersebut dengan memperkenalkan satu kaedah bagi membantu murid tersebut supaya dapat meningkatkan penguasaan kosakata dalam bahasa Inggeris. Objektif kajian, objektif umum, kajian ini bertujuan untuk meningkatkan kemahiran asas murid tahap 2 terhadap kosakata dalam mata pelajaran bahasa Inggeris. Manakala objektif khusus pula, kajian ini dijalankan untuk memaksimumkan penguasaan dan penggunaan kosakata dalam bahasa Inggeris di kalangan murid tahap 2 SKKT Ladang Skabro bahagian 2. Metodologi kajian pula, lokasi atau kategori kajian, murid-murid tahap 2 SCKT Ladang Skabro bahagian 2, sampel kajian 17 orang murid tahap 2, prosedur pengumpulan data pula melalui ujian pra dan juga ujian post, alat atau instrumen kajian, instrumen ujian dijalankan di mana pretest dan posttest dijalankan, dan kaedah atau analisis data kami telah menggunakan SPSS untuk menganalisis data. Soalan kajian pula, adakah teknik spelling BAI dapat meningkatkan penguasaan kuasa kata bahasa Inggeris murid tahap 2 sekolah rendah? Tindakan yang dilaksanakan, intervensi ataupun inovasi. Kami telah mewujudkan satu aplikasi spelling BAI dengan menggunakan pendekatan IR 4.0 di mana dalam aplikasi tersebut terdapat tiga tema dalam mata pelajaran bahasa Inggeris untuk setiap kelas. Uh, contohnya, farm animals, shapes dan juga fruits untuk tahun 4. Semua kosa kata yang terdapat dalam tema tersebut telah dimasukkan dalam Microsoft Sway dengan gambar dan juga sebutan-sebutan ikut British English. Microsoft Sway digunakan untuk membangunkan aplikasi Spelling BAI. Link pula dihantar kepada ibu bapa. Intervensi Spelling BAI ini ialah interface di mana murid tahun empat akan klik uh, butang tahun empat dan akan link kepada Spelling BAI tahun empat di mana tiga tema akan dimasukkan. Murid boleh pilih mana-mana tema contohnya farm animals bila mereka klik farm animals senarai farm animals akan uh, disenaraikan dan apabila contohnya murid tersebut pilih rooster gambar dan juga sebutan akan dikeluarkan uh, menerusi uh, he, uh, menerusi uh, Microsoft Sway sebutan mengikut sebutan british english dan responden kajian kami ialah tahun 4 10 orang murid di mana 2 orang murid telah melepasi ujian pra dan 8 orang murid tidak melepasi ujian pra tahun 5 8 orang murid dan 2 orang murid telah melepasi ujian pra dan 6 orang murid tidak melepasi dan untuk tahun 6 pula 5 orang murid dan 3 orang murid tidak melepasi ujian pra. So, jumlah 17 orang murid. Tahun 4, 5 orang murid tidak melepasi tahap yang ditetapkan semasa ujian pra dan telah melepasi selepas intervensi menerusi ujian PASTA, mereka boleh menulis lebih daripada 20 kosakata. Tahun 4 sama uh, seramai 6 orang murid tidak melepasi ujian pra dan selepas intervensi murid-murid tersebut boleh menulis lebih daripada 20 kosakata. Dan untuk tahun 6, 3 orang murid tidak melepasi semasa ujian pra dan selepas intervensi mereka telah melepasi uh, tahap yang telah ditetapkan iaitu mereka boleh menulis lebih daripada 20 kosakata. Itu ialah dapatan kajian dan analisis dapatan pula, data ini telah dianalisis melalui pengiraan min dalam sistem SPSS. Keberkesanan penguasaan kosakata murid sebelum intervensi adalah kurang memuaskan. Manakala selepas intervensi dan melalui keputusan post test ia menunjukkan julat frekuensi min yang berbeza. Pengiraan menunjukkan min bagi kekerapan dengan penguasaan kosakata adalah lebih tinggi, iaitu 6 daripada kekerapan sewaktu pretest iaitu hanya 2. Keputusan ini berjaya menunjukkan bahawa terdapat perbezaan yang signifikan selepas pelaksanaan aktiviti spelling BAI. Pengiraan menunjukkan bahawa pelajar yang mengikuti aktiviti spelling B yang dirancang ini telah menguasai kosakata bahasa Inggeris pada tahap yang maksimum. Pada masa yang akan datang, kami ingin melaksanakan satu lagi kitaran intervensi menggunakan alat inovasi ini untuk meningkatkan penguasaan kosakata bahasa Inggeris murid tahap satu sekolah ini. Saya amat berterima kasih kepada Eksplorasi Ijerai atas peluang yang diberikan. Sekian terima kasih. Terima kasih dan tanya atas pembentangan sebentar tadi. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan soalan tersebut di chatbot kita nanti. Insya Allah pembentang akan menjawabnya. Terima kasih cikgu. Satu perkongsian yang menarik. Terima kasih dan tanya atas pembentangan sebentar tadi. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan soalan tersebut di chat box kita nanti. Insya-Allah, pembentang akan menjawabnya. Terima kasih Cikgu. Satu perkongsian yang menarik. Saya persilakan pula pembentang yang seterusnya iaitu Cikgu Teh Yi Han. Cikgu Teh Yi Han dari SJKC Yang Chen, PPD Pendang akan membentangkan kajian tindakannya. Dipersilakan cikgu 10 minit dari sekarang. Salam sejahtera. Nama saya Teh Yiphan. Izinkan saya berkongsi tentang kajian tindakan saya yang bertajuk Kada Jo Main, satu kajian tindakan meningkatkan pemahaman murid tahun 4 tentang kronologi pengembaraan para mesuanan. Kajian tindakan saya uh, telah saya jalankan di sekolah saya yang bernama Sekolah Jenis Kebangsaan Yang Cik. Sekolah ini terletak di daerah Pendang, Negeri Kedah dan sekolah ini merupakan sebuah sekolah harian grade B kategori luar bandar. Sekolah saya terdapat 166 orang murid yang berbilang kaum iaitu Cina, Siam, Melayu dan India. Sekolah saya terdapat 15 orang guru dan kebanyakan orang murid terdiri daripada golongan yang bertaraf hidup rendah. Ini merupakan refleksi awal yang telah saya jalankan sebelum kajian saya dilaksanakan. Di sini kita boleh lihat empat orang peserta kajian saya gagal menjawab soalan dengan betul dan dapat tiga pernyataan masalah yang telah saya kenal pasti sebelum kajian yang pertama ialah subjek sejarah kurang dipentingkan ini kerana kebanyakan ibu bapa dan pelajar atau murid berasa bosan uh, tentang uh, mata pelajaran sejarah ini dan uh, merasakan sejarah ini kaku dan tiada nilai komersial berbanding dengan mata pelajaran yang lain seperti bahasa Melayu bahasa Inggeris Uh, sains, matematik dan sebagainya. Yang kedua, keadaan pembelajaran mata pelajaran sejarah sering dikaitkan dengan keadaan penghafalan yang sebenarnya tidak. Yang ketiga, uh, pengabaian murid terhadap kepentingan mempelajari sejarah. Kebanyakan murid-murid mereka tidak tahu kenapa mereka perlu belajar sejarah. Jadi Kajian tindakan saya ini telah fokus kepada dua perkara. Yang pertama adalah untuk memudahkan murid-murid supaya mengingat fakta kronologi peristiwa yang berlaku. Dan yang kedua adalah untuk mengubah sikap dan persepsi murid terhadap tajuk pengembaraan para bersuara. Terdapat tiga objektif kajian dalam kajian tindakan saya iaitu yang pertama adalah untuk membantu murid memahami dan menceritakan peristiwa pengembaraan para mesuara mengikut urutan masa dengan menggunakan kaedah jom main. Yang kedua adalah untuk membantu murid meringkaskan cerita dan melakar tempat pada peta mengikut kronologi dan urutan masa pengembaraan para mesuara dengan menggunakan kaedah jom main. Dan yang ketiga adalah untuk mengubah sikap dan persepsi murid bahawa tajuk pengembaraan para bersuara ialah tajuk yang menarik serta mudah difahami dengan menggunakan kaedah jom main. Manakala metodologi kajian saya, yang pertama, reka bentuk kajian saya adalah kajian kualitatif Uh, yang merupakan kajian tindakan. Yang kedua, sampel kajian saya telah melibatkan empat orang murid tahun empat yang tidak dapat mengingat kronologi dan instrumen yang telah saya gunakan adalah lembaran kerja uh, bagi sebelum dan selepas intervensi dijalankan. Bagi uh, bahagian prosedur pengumpulan data, Mula-mula saya telah menggunakan kaedah pemerhatian awal terhadap lembaran kerja yang disiapkan oleh peserta kajian saya sebelum intervensi dan kemudian saya membuat refleksi awal terhadap lembaran kerja mereka dan ketiga saya merancang keempat ialah saya melaksanakan intervensi yang telah saya rancang. Bagi bahagian analisis data, saya menggunakan lembaran kerja kaedah pemerhatian dan kaedah termubuang untuk analisis data yang saya peroleh. Terdapat tiga persoalan kajian yang telah saya bina untuk kajian tindakan saya. Yang pertama, sejauh manakah penggunaan kaedah jomain dapat membantu murid memahami dan menceritakan peristiwa penggambaran para mensuara. Yang kedua, Sejauh manakah penggunaan kaedah Jumain dapat membantu meringkaskan cerita dan melangkah tujuh arah pada peta mengikut kronologi dan urutan masa penggambaran para mesuara? Yang ketiga, sejauh manakah penggunaan kaedah Jumain dapat mengubah sikap dan persepsi murid bahawa tajuk penggambaran para mesuara ialah tajuk yang menarik serta mudah difahami? Ini merupakan intervensi yang telah saya laksanakan terhadap peserta kajian saya, terdapat lima aktiviti dalam intervensi ini. Yang pertama, aktiviti mengimajinasikan tokoh para mesuara. Aktiviti ini akan lebih kepada aktiviti um, set doksi. Dalam aktiviti ini, saya telah menunjukkan dua gambar, iaitu gambar para mesuara dan gambar zaman kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka. Aktiviti ini, ini dijalankan adalah untuk menarik perhatian murid untuk melakukan aktiviti-aktiviti yang seterusnya. Aktiviti yang kedua ialah aktiviti menggunakan boneka untuk menerangkan cerita para bersuara. Dalam aktiviti ini, setiap uh, empat orang peserta kajian ini akan dapat satu boneka yang mewakili peranan masing-masing. Jadi, mereka perlu melakukan uh, peristiwa yang berlaku dengan watak-watak uh, ber watak yang mereka dapat. Aktiviti yang ketiga ialah uh, mengadakan lawatan ke tempat kunjungan dengan menggunakan kon. Dalam aktiviti ini, kon-kon itu akan dilabelkan dengan nama tempat uh, kunjungan para mesuara dan murid-murid perlu beralih dari satu kon ke satu kon yang lain. Apabila mereka sampai ke kon tertentu, murid-murid tertentu akan uh, bertanggungjawab untuk menceritakan peristiwa yang telah berlaku di tempat tersebut. Dan uh, keempat, aktiviti menyusun kad dan melaka dalam peta. Ini bermaksud mereka murid-murid uh, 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 perlu menyusun kad yang terdapat uh, nama tempat itu di atas peta dengan betul dan selepas menyusun kad, mereka perlu melaka tunjuk arah yang menunjukkan uh, perjalanan para mesuara dari Palembang ke Melaka. Aktiviti yang terakhir ialah aktiviti kesimpulan. Dalam aktiviti ini, murid-murid mereka akan menerangkan nilai-nilai murni yang mereka pelajari sepanjang intervensi ini. Mereka boleh um, berkongsi dengan rakan-rakan apakah nilai murni yang mereka belajar dalam apa-apa um, cara sahaja sebagai pembentangan seperti pembentangan atau perkongsian atau sebagainya. Ini merupakan dapatan kajian saya dan di sini kelihatan bahawa empat orang peserta kajian saya telah boleh berjaya menjawab semua soalan dengan betul. Dan di sini merupakan bacaan yang telah saya simpulkan mengenai perbandingan pencapaian murid sebelum dan selepas intervensi dilaksanakan. Jadi di sini kita boleh lihat dengan jelas keempat-empat orang peserta kajian telah mempunyai peningkatan prestasi dalam lembaran kerja terutamanya peserta kajian yang ketiga. dia pada mula mulanya sebelum intervensi, dia tidak langsung dapat menjawab satu soalan pun dengan betul. Nah, tapi akhirnya dia sudah boleh menjawab lapan soalan tersebut dengan betul. Sebagai rumusan dan perbincangan, keadaan Jum Main ini uh, telah menjawab tiga persoalan kajian yang telah dibina dan sebagai perbincangan dalam kajian tindakan ini, saya telah menggunakan boneka sebagai uh, salah satu alat untuk membantu murid. Uh, dengan ini murid-murid boleh mengalami secara uh, mengalami pengalaman secara langsung dan membantu mereka mengingat fakta dan menceritakan peristiwa. Dan kedua elemen tidak hibur telah saya terapkan dalam eksperimen uh, ini dan murid-murid boleh belajar dengan seronok. Dengan berinteraksi bersama rakan mereka dan melalui uh, intervensi ini murid-murid saya dapat uh, mengetahui dan menggunakan unsur KPS terutamanya memahami kronologi. Ini kerana mereka sentiasa uh, melakukan aktiviti secara berulang-ulang dan mereka boleh memahami penggunaan KPS. KPS ini bermaksud kemahiran pemahir, uh, pemikiran sejarah. Dan yang keempat ialah Uh, nilai-nilai murni yang telah dipelajari oleh peserta kajian saya dan mereka boleh memberikan pandangan dengan membentangkan nilai-nilai murni kepada rakan-rakan mereka. Sebagai kecadangan dan kesimpulan, intervensi yang telah dilaksanakan telah memberi kesan positif ke atas pemahaman murid tentang kronologi pengembaraan para mesyuara dan sebagai cadangan guru boleh memberikan bimbingan khas kepada murid yang terlalu lemah untuk mengembangkan kemahiran mereka dengan lebih cepat dan berkesan. Cadangan yang kedua ialah keadaan jom main ini juga boleh diaplikasikan terhadap murid-murid tahun 5 dan tahun 6 dalam tajuk kronologi peristiwa sejarah. Sekian pembentangan saya. Terima kasih. Terima kasih dan tahniah atas pembentangan sebentar tadi. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan soalan tersebut di chat box kita nanti. Insya-Allah, pembentang akan menjawabnya. Terima kasih cikgu. Satu perkongsian yang menarik. Terima kasih kepada semua cikgu yang telah membuat pembentangan berkaitan inovasi dalam mata pelajaran sebentar tadi. Sememangnya cikgu hebat. Tuan-tuan dan puan-puan boleh membuat komen atau soalan dan masukkan ke dalam chat kita. Tuan-tuan dan puan-puan, selesai sudah 14 perbentangan daripada guru yang hebat sebentar tadi. Esok, ramai lagi guru yang akan membentangkan kajian tindakan mereka. InsyaAllah, kita akan jumpa lagi dalam pembentangan esok hari. Sekian, wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali kepada pengacara majlis. Terima kasih saudari moderator kolokium. Alhamdulillah, selesailah sudah 14 pembentangan pada hari ini. Kita akan meneruskan pembentangan dalam kolokium Icerai untuk sidang berikutnya pada esok hari, Rabu 15 Mac 2023 bermula jam 9 pagi. Untuk terus menelusuri pembentangan dalam kolokium ini, tonton perempuan boleh dapatkan pautan melalui channel YouTube PPD Kuala Mudayan dan Facebook Live Sektor Pembelajaran PPD Kuala Mudayan atau dengan membuat imbasan seperti yang dipaparkan ini. Suka saya maklumkan sekali lagi, jangan lupa tuan-tuan untuk membuat pendaftaran, sila isikan pautan yang kami berikan di ruang chat box YouTube ini atau mengimbas QR kod paparan skrin yang dipaparkan. Semua peserta akan diberikan CJ penyertaan hanya apabila tuan-tuan menghantar borang penilaian kolokium yang akan dimuat naik pada hari akhir kolokium iaitu Kamis 16 Mac 2023. Sampai jumpa lagi esok KMY Number no. 1. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Salam Malaysia Madani.